Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala ali Sayyidina, Sayyidina Muhammad. Wa ba'du Alhamdulillah. Pertama dan selamanya, mari sama-sama kita panjatkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala di hari yang berbahagia ini kita dibangunkan, diberikan kesempatan dan diberikan peluang untuk mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dapat kita bersama menghidupkan kehidupan untuk kita mencari gali lagi ilmu dan juga nikmat dari Allah Subhanahu wa taala supaya dapat kita menelusuri kehidupan akhir zaman ini yang penuh dengan ujian pancaroba dan juga setiap daripada apa yang Allah titipkan dalam kehidupan kita, mudah-mudahan ada hikmah di sebaliknya. Subhanallah, terima kasih diucapkan kepada semua penonton kerana terus bersama dengan kita mengikuti perbincangan dan pada hari ini berkenaan dengan topik perbincangan kita adalah ibadat bukan konten. Bagaimana kupasan dan perbincangan, sebentar lagi kita akan bersama dengan bintang ilmuwan yang kita buahkan khas kepada semua semua keluarga besar. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, bila mana kita sebut saja berkenaan dengan ibadat, bila sebut saja berkenaan dengan bagaimana tradisi pada hari ini yang cuba untuk mempamerkan setiap daripada sudut ataupun sisi kehidupan mereka tak kisahlah yang baik ataupun yang buruk daripada rutin harian sampailah kepada ibadat yang patutnya kita sembahkan kepada Allah tetapi hari ini menjadi tatapan kepada seluruh manusia. Jadi mungkin ada dua persoalan di sini. Yang pertama kata, "Eh, takkan kami tak boleh nak tunjuk ibadat yang kami buat? Bukankah ianya menjadi motivasi kepada orang lain?" ataupun ada yang berfikiran dia kata, "Ibadat ini tak perlu dipamerkan kerana ianya kita nak ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadat bukan konten akan menjawab persoalan kita pada hari ini. Subhanallah kita bersama dengan bintang ilmuan kita Al Fadil Ustaz Muhammad Jazlan Abdullah bersama dengan kita. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Oh, salam sikit <laughs> <sah>. <laughs> eh, Salam <laughs> ni bukan konten <laughs> eh. Okey okey. <laughs> Subhanallah. Hmm. Baik Ustaz bila mana dapat bersama dengan Ustaz ni kira satu rahmat untuk kami semua penonton-penonton ini. Bila mana kita nak dengar perkongsian, ilmu dan juga apa intipati daripada perbincangan kita. Dan Ustaz, biasanya orang sebut, eh kita ni beribadat sebab menyahut seruan Allah. Tidak aku ciptakan jin dan manusia untuk beribadat kepada Allah. Tapi sebenarnya ibadat itu apa dia? Adakah hanya sekadar solat lima waktu? Adakah puasa bulan Ramadan, adakah zakat ataupun haji. Jadi hmm. ibadat itu bagaimana untuk kita memahami supaya kita dapat tahu ibadat yang khusus ataupun ibadat umum. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Keadaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> uh, dari Azrin, Mesti Simat, Selamat Datuk, Yang Dirahmatullah Alhamdulillah, pertama-tama kalinya sama-sama kita banyakkan syukur kepada Allah SWT. Di hari yang mulia ini dapat kita berhimpun dan berkumpul dalam program Tanya Ustaz. Ya. Biar tahu jangan keliru. keliru. mudah kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu SWT dan kita kena bersyukur di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita. Alhamdulillah, Alhamdulillah. masih Allah panjangkan umur kita khusus dalam taati Allah. Masih Allah kurniakan kita rezeki halal banyak lagi baik. Masih Allah kurniakan kita berbagai kesempatan nikmat. Masih juga diberi nikmat makan, pakai, kesihatan dan berbagai kesempatan nikmat khususnya nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat beramal itu sendiri. Alhamdulillah yang berkata-kata ini dengan berkata kata-kata ini kita semua menjadi hamba Allah yang bersyukur dan sama-sama kita banyakkan doa bermohon kepada Allah mudah-mudahan kita semua jauh daripada sifat kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ibu-ibu, ayah-ayah, sidang penonton dan azlan yang dirahmati Allah sekalian. Dia sebut tentang ibadah iaitu ibadah ni iaitu seorang hamba yang mengabdikan diri dia kepada Allah s.w.t uh -huh. Dan kita ibadah ni ada dua yang kita kenal yang yang umum iaitu pertama ibadah khusus yang telah ditetapkan kepada kita solat, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Itu sebagai ibadah khusus yang mana kita tak boleh maknanya sewanang-wanang yang kita buat kerana apa? Kerana dia ada ketetapan yang khusus. Dan begitu juga ada yang dikatakan ibadah umum. Yang dikatakan ibadah umum selagi mana dia menepati tiga, tiga perkara. Pertama, niat membuat amalan itu kerana Allah dan ia tidak melanggar syariat Nabi kita Muhammad SAW Assalamualaikum. dan Assalamualaikum. tidak ada tegahan untuk menegah perbuatan yang kita lakukan itu. Maka kalau tiga perkara ini menepati tiga perkara ini maka dikira sebagai sebagai iaitu uh, disebut sebagai ibadah. Dan hari ini kita berkumpul kerana kita nak bincang berkaitan kan adakah ibadah itu untuk kita buat secara terang-terangan atau kita buat secara sembunyi-sembunyian. Hmm. Ha, sembunyi-sembunyian tu. Ya, ha, tu bahasa baru. Ya, sembunyi-sembunyi. Okey. Lebih khusus lagi kalau kita lihat sekarang ni kita balik pada tajuk kita iaitu apa bila ibadah ni yang kita nak buat konten dan kita pun tahu sekarang ni zaman uh, teknologi, zaman digital dan fenomena sekarang ni memang orang suka buat konten dalam dalam uh, medsos, dalam media sosial. Kadang-kadang orang buat solat, puasa, zakat, haji semua dimasukkan dekat dalam apa dalam uh, medsos tu Contohnya Facebook ke Twitter dan sebagainya kerana apa? Kerana untuk menzahirkan uh, apa yang dilakukan. Dalam hal ini kita kena tahu ah uh, bila kita lihat buat ibadah ni ada orang buat ibadah tu sebab apa sebab dia nak berkongsi ilmu uh -huh. eh buat ibadah kongsi ilmu tu dia dia naikkanlah dekat dia punya mexsosial ataupun ah uh, dia jadikan di contents Konten uh, contents kan ada juga orang buat konten uh, ni sebab apa sebab dia nak uh, zahirkan rasa kesyukuran dan ada juga orang buat konten ni kerana apa kerana dia nak kongsi pengalaman dan ada juga orang buat konten ni kerana apa kerana dia nak uh, apa Suka buat konten yeah. ha, Dia tak suka buat konten lah kan Dan kita tengok-tengok juga Ada orang buat konten ni Yang paling susah Yang kita nak sebut Yang ni yang kita bincangkan ni, Itu apa Yang untuk menunjuk Mencari follower yeah. Dan akhirnya Jadi satu amalan Yang dibenci oleh Allah ta'ala Yang disebut sebagai Riak mm -hmm. Ini perkara yang sangat-sangat ditegah Oleh sebab itu Buatlah amal ibadat kerana amal ibadat ni untuk menjadi bekalan kita untuk meneruskan perjalanan kita ke, ke, ketika ke negeri akhirat maka kita pastikan apa yang kita buat ni ada nilai di sisi Allah Taala kerana apa kerana ini sangat penting takut kalau benda hilang maka kita akan jadi orang yang sia-sia dan rugi. Wallah -wallah. Hmm, subhanallah yeah. takut akan menjadi manusia yang rugi yeah. hilang semuanya seperti amalan kita itu Betul. terbakar seperti api membakar kayu yeah. dan uh, kata nasihat pernah dihikayatkan. Disebutkan bahawa orang yang ikhlas itu adalah apabila dia berbuat satu amalan, orang puji ke tak puji ke, ada yang menyebut ke tak sebut ke, amalannya tetap sama. Tapi yang mungkin kita jumpa pada hari ini, ibadat dipamerkan di media sosial tetapi bila mana tak ada uh, yang like, yang komen, yang kongsi, tiada yang uh, bagi sedikit reaksi dengan izin kepada video tersebut, maka tidak lagi dipaparkan dengan jawapan, tak ada orang like pun, tak ada orang suka pun, tak ada orang tengok pun, maka tak ada lagi pameran ibadat tersebut. Jadi, hampir rasa, hampir dia, rasa, rasa, dia, rasa macam buang masa. <tuk> buang masa, masa dia tu. kan. <tuk> <tuk> Baik, Zai. jadi untuk kita teruskan. Uh -huh. perbincangan berkenaan dengan ibadat ugang konten tak. itu kita buka terus dengan soalan dari sahabat kita di Facebook hmm. dari puan Hana Wancik katanya assalamualaikum ustaz ada dua perkara di sini yang pertama apakah hukumnya melakukan konten berkaitan dengan ibadat sehingga keterlaluan untuk menarik ramai followers Ya, dan yang kedua bagaimana bagi mereka yang berada di tanah suci melakukan konten di hadapan kaabah mohon pencerahan ustaz terima kasih terima kasih juga sahabat kita Hana Wanci untuk soalan ini silakan ustaz baik uh, bismillahirrahmanirrahim Hana Wanci eh. <coughs> ini satu soalan yang menarik bagi uh -huh. pada saya sebab betul apa hukum melakukan konten uh, ibadah uh, untuk tatapan umum ni uh -huh. jadi ataupun sampai kadang, kadang kita tengok keterlaluan jadi kalau kita balik hukum uh, mengupload ibadah ataupun membuat uh, mengupload eh mengupload ah uh, itu itu bahasa Jawa tu bahasa <laughs> Jawa ni sembunyi-sembunyi sembunyi, -sembunyi, uh, sembunyi <laughs> ni upload lah kan <laughs> sembunyi-sembunyian jadi kadang-kadang bahasa dia begitu eh okey uh, uh, ibadah untuk yang bahan konten ni kita kena tahu ada tiga perkara yang kita kena faham pertama seorang yang nak membuat uh, ibadah konten uh, ibadah itu uh, di media sosial pertama hendaklah kena pastikan niat dia yang betul. Yeah. Niat ni kerana apa? Kerana mestilah niat ikhlas dan bukan untuk riak dan un bukan untuk mencari perhatian dan bukan untuk menjadi follower. Kalau niat tak ikhlas, maka dia akan kecewa. Ah yeah. ha, tu bila kecewa kan? Baru tiga orang dia. Ah. Itu pun tengok anak aku dan bini aku je Ha, <laughs> pertama kena niat yang ikhlas. Yang kedua, kita kena ingat kita kena pastikan konten uh, yang kita buat tu uh, sesuai dengan nilai-nilai agama. Uh -huh. Dan kita kena tahu juga dan dia tidak melanggar uh, norma atau etika <laughs> adab semasa melakukan ibadah. Maknanya kita nak buat boleh. Tak ada larangan pun. Tapi jangan sampai kita buat itu, maknanya kita melanggar etika etika peribadatan dan sebagainya. Maknanya kita buat tu benda yang betul sahaja. ya. Eh? Okey, tu kedua. Dan yang ketiga, ha, ini ni kena fahamkan betul. Maknanya keutamaan. Keutamaan khususnya kalau kita nak buat konten dekat Tanah Suci, dekat hmm. Mekah atau Madinah. Kita kena tahu, bumi itu ada bumi yang diberkati. Al-Lazi hmm. bumi yang diberkati oleh Allah Ta'ala di sekelilingnya. Dan barang diingat, kita nak membuat uh, konten ibarat di situ, kena jaga adab. Adab ni sangat penting. Sebab itu bumi yang diberkati. Ini bukan suka-suka tau. Sebab kalau kita tengok Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 197, orang yang pergi haji tu disebut apa? Fala rafasa wala fusuka wala jidala. Maknanya fil hajj, maknanya dia tidak boleh bersama isteri dan dia tidak boleh berbuat maksiat dan tidak boleh berjidal. Maknanya bertekak dan sebagainya. Sebab itu bila berada dekat tanah suci ni kita kena faham. Semua yang datang itu ialah tetamu Allah. Bila kita tahu kita ini tetamu Allah, kuat dia cakap macam marah kan okey kita ni tetap untuk Allah dan orang lain pun tetap untuk Allah kita kena hormat antara kita lah tak boleh lah kita sigung orang tu kita ni bentik seorang tu mehempit orang tu dan akhirnya kita ha, inilah karat Mekah akhirnya hasil daripada apa yang kita naikkan dalam kita punya mesos ataupun kita punya perkongsian kita tu dia bukan jadi baik akhirnya jadi fitnah uh -huh. eh teruknya macam ni sekali Begini sekali, kita nak apa sebenarnya? Kita nak ke atau kita nak jadi satu perkara yang boleh merosakkan ibadah kita dan merosakkan imej orang beribadah. Sebab itu, ...adab kena dulukan dalam apa juga hal keadaan... ...kadang-kadang adab ini adalah satu kesempurnaan dalam... ...yaitu dalam membuat satu-satu ibadah. Mm -hmm. Maksudnya ha. di situ kena fahamlah tujuan utama... Ya, betul. apabila kita melaksanakan ha. ibadat tersebut... ...bukan hanya sekadar kata orang... ...pelengkap kehidupan setiap ya. hari... Ha. ...tetapi dia adalah satu perintah daripada Allah... Hmm. ...apatah lagi macam kata Ustaz sebentar tadi... Hmm. ...di tanah suci. Tempat ya, sekelilingnya itu diberkati oleh Allah. Mungkin Ustaz hmm. boleh komen sedikit. Okay. Dulu, ha. pernah beberapa bulan kebelakangan ini tular ada dua tiga perkara yang berlaku di tanah suci. Ya. Di antara yang berbangkit salah satunya adalah berkenaan dengan uh, cuba untuk siap macam nak bergaduh, macam nak uh, bertelingkah semata-mata untuk dapat peluang mencium Hajar Al Aswad. Batu hitam. Betul. Tolak orang sana, tolak orang sini, sambil tu pula tangan sebelah lagi boleh pegang telefon Betul. untuk kita rakam tepi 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 jadi menjadi juga satu fitnah kepada Islam Betul. yang kedua pula apabila kita tengok ada di antara masyarakat ataupun golongan muda letak telefon di satu tempat tiba-tiba dia ke belakang sikit dan buat tarian Ustaz Betul. Sedangkan itu berada di Tanah Suci. Betul. Dan yang ketiga adalah apabila berjual beli. Sambil buat live duduk di Tanah Suci, suruh tekan beg kuning. Ustaz. Jadi bagaimana komen Ustaz dengan <tuk> berkenaan dengan situasi uh, ini? Sebab itu, uh, kita ni kan uh, boleh uh, lihat konten uh, apa yang orang buat tu, kita boleh lihat. Cuma kita tak boleh nilai kerana nilai itu niatnya dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala saja yang tahu. Yeah. Cuma yang kita boleh, iaitu kita boleh komen apa uh, isi kandung konten. Ibarat itu apa yang dia buat. Konten itu hmm. kita boleh boleh komen. Contohlah, hmm. contoh. Macam Aziz cakap, nak cium Hajar Aswad. Hajar Aswad tu sunat dia cium sebab apa nabi yang pernah cium kita kena cium lah yeah. ha. tapi perlulah adab mintalah doa kepada Allah Taala kita depan Baitul Haram mintalah apa tu nama uh, buatlah solat hajat kita tawaf lah tawaf sunat nanti insyaallah lah akan bagi sebab kita tu minta kepada Allah Taala Allahu samad Allah tempat kita bergantung Allah akan bagi cuma kalau kita gunakan kedegat kita tetap kedegat ha, kita kendak kita akhirnya kendak kita itu dikawal ataupun didorong di nafsu kita jadi akhirnya benda tu yang jadi sekarang kita tengok bergempit, bergempuh dan sebagainya dan kita bertolak dan begini dan susah saya nak sebut apa sebab sayang sebab yang kita nak sigung ni yang kita nak hentak ni yang kita nak ni itu tahu tak siapa itu semua tetamu Allah taklah hmm. tahu. Yang pergi ke Masjidil Haram, pergi Mekah buat haji dan umrah ni semua Allah yang pilih, Allah yang panggil. Kita banyak duit kan tak dapat pergi. Orang yang tak ada duit boleh pergi. Itu semua tetamu Allah. Kalau masing-masing faham benda tu dia tak akan buat. Oh sila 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 sebab ini semua ini kerja Allah Taala yang, yang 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 bagi tahu. Dan paling dangkal. Saya juga dangkal Allah, sebab apa? Yang kau nak rakam tu apa? Apa guna? Patutnya kita rakam benda yang baik, contoh yang baik. Ya Allah syukur dapat pergi Mekah, dapat itu. Jadi jadi apa? dorongan, jadi uh, panduan kepada orang lain. Tapi apa yang kita nak tunjuk sebenarnya? Sebenarnya kita nak apa? Sebenarnya kita nak apa? Kalau kita buat begitu untuk menunjukkan kebaikan, alhamdulillah. Tapi kalau kita buat begitu untuk merosakkan imej uh, orang beribadah, saya rasa Tolong hentikan, eh? tolong hentikan. Dan yang kedua disebut sebagai apa? Yang berjoget-joget. Yang kau nak joget kat Mekah tu kenapa? Apa hal kau sebenarnya? Ini saya sebut apa hal sebenarnya? Orang tawaf, orang berdoa dan sebagainya itu tak pernah diajar dalam Islam. Tapi kalau dia buat hal demikian sebenarnya, ingat nak melakukan ibadah tu perlu kepada ilmu. Kalau tak ada ilmu, Maka waktu itu dia akan buat apa saja Dia rasakan itu satu ibadah Tapi sebenarnya telah lari daripada asal uh, Yang digariskan oleh Nabi kita hmm. Muhammad SAW Perlu ada ilmu eh Nak pergi mana-mana pergi ada ilmu susun nak pergi Mekah dan, dan yang ketiga Nak berjual beli pula Nak berjual beli tak salah Kat mana juga Kat Mekah pun boleh berjual beli Tapi kena ingat Betulkan <coughs> niat Betulkan niat untuk apa Kerana berjual beli tak salah Tapi ingat Apa yang kita buat tu Dulukan niat kita Untuk mendapat kesempurnaan Dalam ibadah haji dan murah Buatlah tempat lain Nak meniaga pun Tak payahlah buat kat Mekah apa? sebab Mekah tu kita niat asal nak pergi adalah untuk, untuk mengabdikan diri kita kepada Allah jangan lari daripada niat asal kalau kita lari daripada niat asal kita tidak akan dapat apa kesempurnaan tersebut kerana hmm. nabi dah sebut innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawaa semua atas pada niat dan masing-masing akan dapat niat yang apa yang diniatinya. kalau dia pergi Mekah tu untuk berjual dapat jual jelah hmm subhanallah tak nak berjual jelah okay. kan nak buat macam mana dah menjual kereta <tuk tuk> kata, siapa kata apa. Wallahualam. Eh, ini eh, kan? ni ni, ni bukan marah cakap kuat je. Cakap cuma kuat. nasihat saja ni eh. baik itu dia tadi okay. banyak lagi persoalan selepas ini kita okay. akan bawakan kepada anda semua uh. untuk perbincangan jangan ke mana-mana berehat seketika kembali selepas ini. sama so, tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Alhamdulillah terima kasih terima kasih dan terima kasih diucapkan kepada semua penonton kita untuk terus bersama dengan kami. Ditanyalah ustaz biar tahu jangan keliru perbincangan ibadah ataupun ibadat bukan konten tak semua perkara dalam kehidupan kita perlu divisualkan. Untuk tatapan umum, ada had, ada garis panduannya dan ada adab yang patut diperhatikan. Jadi, ini yang cuba kita bawakan kepada anda. Baik, kita nak teruskan persoalan. Kita nak ambil dari sahabat kita di Facebook. Rasmi tanyalah Ustaz TV3, Sah Ziatul Sidi. Assalamualaikum, Ustaz. Bagaimana seseorang yang sekadar mengingatkan untuk melakukan ibadah, contohnya solat. Apakah ciri-ciri tersebut termasuk dalam ibadat dalam konten? Sedangkan niat seseorang itu hanya sekadar untuk mengajak ke arah kebaikan. Dan soalan yang kedua, bagaimana adab-adab seseorang itu jika ia seorang influencer ataupun pempengaruh untuk memberi contoh kebaikan kepada sesuatu ibadat agar ia tidak keterlaluan sehingga menimbulkan fitnah. Mohon pandangan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita Sahziatul Sidi untuk soalan ini sila Ustaz. Baik, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Sah jatuh CDF. Eh. Mm -mm. Baik, soalan ni sebenarnya menggambarkan kepada kita macam mana sebenarnya keadaan kita sebenarnya kalau kita nak buat uh, satu konten tu eh, khususnya uh, dalam ibadah. Baik, uh, kalau kita lihat uh, Allah SWT telah telah uh, berpesan kepada kita dalam surah al dhasir iaitu apa? Auzubillahi yeah. minasyaitannirjim. Kulu nafsin bima kasabat rahinah. Setiap orang itu bertanggungjawab di atas apa yang telah dilakukan. Maknanya apa yang kita buat dekat dunia ni daripada sekecil-kecil perkara sampai sebesar-besar perkara maka besok kita akan dipertanggungjawabkan di depan Allah SWT. Yeah. Di dunia kita dapat dan di akhirat pun kita dapat. Baik. Sebab, sebab itu kalau kita kembali kepada soalan ini setiap orang itu bertanggungjawab apa yang kita lihat iaitu bagi Pempengaruh -pem ha, tu, Pempengaruh ha, Sekarang ni susah betul <laughs> Dia punya Influencer tu kan Okey. Jadi uh, Apa yang perlu kita buat Sebenarnya nak diuruskan dengan baik dia boleh jadi baik dan dia boleh jadi tak, tak, baik. Yeah. Okey, sebab uh, benda ni teknologi dan kita kena manfaatkan dia. Okey. Kalau uh, perkara ini urus dengan betul dengan baik, maka dia akan dapat lima perkara. Sekurang-kurangnya dapat lima perkara yang yang asas. Pertama, kalau kita jadikan ibadah itu kontens, maka dia dapat jadi salah satu wadah ilmu dan berkongsi ilmu. Untung, hmm. contohnya ni lah. Tanya Ustaz. Yeah. Ha, kita kongsi kan? Dapatlah berkongsi ilmu. Bukan kita banyak ilmu, kita berkongsi ilmu. Apatah lagi kita pergi ke tempat-tempat lain. Mekah, Madinah, pergi Taif, pergi mana. Tempat-tempat sejarah tu kita kongsi. Maknanya apa? Dapat menjadikan satu wadah. Kalau diuruskan yeah. betul lah. kan? Bukan nak jual beg tadi. Bukan-bukan. Eh. Bukan, itu bukan, eh. bukan, tak ada kaitan. Eh? Ha. Yang kedua. Bila mana ada peluang ini. Maka kita boleh jadikan ia. Iaitu platform dakwah. Untuk meretas uh, batasan geografi dan masa. Bukan hanya kita tengok di kat sini. Orang kat England pun tengok masa berubah geografi dah lintas hmm. geografi tu lagi dekat uh, mana dekat uh, Norwich ke kita tengok dekat Japan kita tengok maknanya benda ni kita boleh tengok seluruh dunia kita boleh tengok itu ah, untung tau dan yang ketiga kalau kita tengok dia bermanfaatkan teknologi dengan cara yang baik ini masanya ini platform yang baik kita buatlah taklah daripada dulu kita nak buat ni sekarang dalam zaman teknologi dan yang keempat perkara ini juga boleh menjadi alat untuk menyuburkan ukhwah hmm ah kita dapat oh macam ni macam ni kita dapat sebab ini, ini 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 yang yang, yang lah sebenarnya eh. dan yang kelima yang paling hebat sekali berkaitan dengan ibadah untuk jadi kita kontes ni dia menjadi uh, semak dan imbang dalam satu perkara oh kita buat ibadah kita oh dia dia macam ni sebenarnya tengok oh macam ni dan akhirnya kita dapat berujuk benda yang betul ha, lima perkara yang baik tapi kalau perkara ini tidak dapat diurus dengan betul maka dia pun akan dapat lima perkara yang buruk pertama apa membuka ruang untuk jatuh ke lembah mazmumah. Tahu tak, tak mazmumah? Hati. Ya. Yeah. Akan. Ah, ya Allah, kat situ ada riak, takabur, ujub, sombong semua akan timbul. Akan. Tengok, ni eh, kawan pergi umrah. Awak hadau. Awak hadau tu masalah tu. Eh, awak ada. Ah, macam tu. Ah, dia jadi macam tu. Dan kita untuk membuka ruang untuk mengaibkan. Benda tu ibadah. Tapi akhirnya apa? Dia buka ruang tu jadi aib. Benda tu patutnya, dan tadi, Tawaf, sa'i, tiup majlis suat Dengan beradab Tapi akhirnya dia apa? Jadi kita tengok Jadi apa? Jadi mengaibkan hmm. Bahan kecaman ya, Bahan kecaman ha, kan? Dah semua bercakap hmm. Tak terima pula tu ha, Jawab pula Tak terima eh okay. Yang ketiga Membuka ruang persekitaran Menjatuhkan antara satu sama lain Ini hasilnya Dan yang keempat Kalau kita tengok Iaitu apa? Dia akan timbul Kalangan itu Mereka akan berpuak-puak Oh ini puak ini Ini puak ini Ini palangan ini Palangan ini Kalau tak diuruskan baiklah. Dan akhirnya kalau kita tengok mereka akan bertambah ego dan sukar untuk melakukan mengaku kesilapan. Sebab tu kita tengok bila kita tengok oh tak ada inilah. Ha, dalam kurungan dia bukan apa bukan uh, uh batu batu besar ada di duduk. Ha, mana dia tak boleh terima Sebab apa? Ha, kalau tidak diurus dengan betul. Oleh sebab itu share lah. Kalau gagak, gagak kalau kita tak boleh share, kita simpan. Uh -huh. Kalau simpan tu lebih, lebih baik bagi kita, kita simpan. Kalau share tu kita rasa kita lebih baik bagi kita, kita share lah demen dapat manfaat yang baik. Subhanallah. Saya mungkin kita nak lebarkan sedikit kata orang ha. uh, radius ataupun margin perbincangan kita okay. ni. Okey. Biasanya Mungkin ada segelintir manusia akan sebut Dia kata di media sosial ni bukan tempat Dia kata untuk kita ni mengajar orang tentang agama mm -hmm. Dia kata di media sosial ni bukan tempat Untuk kita ni nak pamerkan tentang Nak ajar orang semayang Nak cerita tentang hukum hakam Nak cerita tentang bagaimana adab dan akhlak Dia kata bukan di sini Media sosial adalah tempat hiburan dan orang Untuk bertegur siapa dia kata Betul. Jadi mungkin sedikit pandangan dan komen dari USAS Bagaimana menjawab kepada mereka yang mengatakan Media sosial bukan tempat untuk mengajar orang tentang agama, adab dan akhlak. Sedikit lagi. Baik, sedikit. Uh, saya suka tadi perkataan tadi. Media sosial ini adalah tempat hiburan. Hiburan <laughs> kami orang yang suka pada ilmu itulah hiburan kami. Kami oh, akan Allah. cari ilmu itu dalam media sosial. Sebab hmm. apa? Itulah hiburan kami. Kalau kamu nak hiburan yang ya, oh. awal, itu hiburan. Salah. Tapi, bab berkaitan ni, inilah platform yang ada dan kita gunakan perkara ini dengan sebaik-baik mungkin dan kita boleh kongsi sebaik-baik mungkin dan inilah manfaat kita dapat. Sebab Allah. itu kita yang boleh memilih. Sama ada kita nak ambil perkara yang jadi baik, atau kita nak ambil perkara yang jadi buruk. Oi, itu tempat gembira. Ini kegembiraan -ke -ke saya. Takkan awak nak paksa saya suka ikut kegembiraan awak? Tak boleh? Betul tak? Oh, kat situ kita tengok, ya Allah. Hai. Ada bab doa. Di situ kita jumpa, ya Allah. Hai. Ada bab bagaimana, tautera solat yang betul. Hmm. Oh, solat musafir macam mana. Oh, cara tawaf macam mana. Cara cari macam mana. Uh, eh, ada juga. Cara apa, apa... apa tekan dekat beg kuning pun ada juga ha, kita pilih lah sama ada kita nak hal tu atau kita nak beg kuring hmm. Allah Allah <laughs> baik itu jawapannya kan jadi hari ni kita dapat jawapannya ha. bila ada orang sebut media sosial adalah tempat hiburan bukan ya. tempat untuk mengajar ilmu dia kata maka Betul. jawapan ustaz tadi sangat-sangat cantik ha. dan berbaloi ha. adalah apabila kita sebut Ilmu, belajar ilmu dan juga belajar agama itu adalah hiburan oh, bagi orang pasti. yang beriman Ya betul Bahan Allah. Baik itu jawapannya tuan-tuan Ambil jawapan tersebut dan simpan dan abadi kan ya. Baik tuan-tuan kita pergi pada soalan seterusnya dari sahabat kita Intan Zurina Abdul Razak Assalamualaikum Ustaz Ustaz Selamat. Adakah salah satu sebab mengapa kita atau influencer tidak perlu mempamerkan segalanya di media sosial terutamanya amal ibadat adalah untuk mengelakkan penyakit ain. Wah. Jadi terima kasih ustaz, terima kasih juga sahabat kita Puan Intan Zurina Abdul Razak. Penyakit ain ni apa ya ustaz? Penyakit ain ni? Ya? <laughs> penyakit ain ni sampai Nabi sebut al-ainul haq. Nah, hmm. itu Nabi sebut. Itu saya baca ya Allah. Yeah. Maknanya ...ain itu, penyakit ain itu memang wujud, memang ada. Uh -huh. Benda yang betul. Sebab itu kita kena faham. Yang dikatakan uh, penyakit ain ini iaitu apa? Daripada pandangan mata seseorang... ...sama ada dia memandang kita uh -huh. itu dengan rasa dengki, yeah. menyampah, tak tentu arah... Uh -huh. ...dan sama ada juga dia memandang kita itu dengan tak ajub... Eh, ...hebatnya, lawa, handsome, bergaya... Uh -huh. ...benda-benda itu boleh jadi, kena timpa kepada kita penyakit. Uh -huh. Daripada mata turun ke hati. Yeah. Awak dulu kan? Dari kerana aa, mata. Aa, ke dari kerana mata. Maknanya memang kadang-kadang kalau kita tak perasan sendiri. Tapi rupanya kalau kita lihat, kita tiba-tiba sakit. Hmm. Yang bila diagnosis dia oleh doktor, awak ni tak sakitlah. Hmm. Tak sakit awak ni. Saya sakit untuk tak sakit yang kita sakit nanti bila dia keluarkan bil itu kita sakit hati betul nak bayar sebab kita sakit dia kata kita tak sakit rupanya memang benar eh kalau kita tengok sejarah sejarah nabi dengan para sahabat pun ada para sahabat yang kena ain sampai nabi suruh dia mandi dan sebagainya Oleh sebab itu kalau kita tengok kadang-kadang budak-budak kenapa kita tak share gambar tu dekat ni dekat apa dekat media sosial sebab hmm. apa? takut dia kena ain saya rasa benda tu macam ni rupanya betul rupanya betul sebab tu kalau kita kat negeri Arab hmm. kat negeri Arab kan Uh, bila Arab jumpa kita Ya Allah lama tak jumpa Dia ya. kata oh, Masya Allah Tabarakallah Oh ni kereta yang baru Masya Allah Tabarakallah Bila jumpa Barakallah Rupanya memang ada yang Nabi sebut Seorang itu Untuk mengelakkan Dari penyakit iaitu daripada kuasa mata ni boleh datangkan penyakit dengan dia meminta keberkatan daripada Allah. Uh, uh, uh. Ha, sebab itu okey saya sebut kan uh. ini penyakit tau ini betul. Ha, jangan suka-suka maknanya kita kena hadkan sikit untuk kita kongsi benda ni kerana apa? Kadang-kadang kita tengok bukan yang buruk dia. Ui hebat dia ni. Rupa hebat tu rupanya boleh jadi masalah kat kita. Ha, sebab itu mulai hari ni, kita kena ubah sikap kita. Pertama yang diajarkan Nabi untuk minta keberkatan. Kita jumpa orang, ya Allah dai Azri, ada handsome bergayalah. Tabarakallah apa masya-Allah barakallah fiq dengan kita minta keberkatan tu dia terus dapat keberkatan lagi mereka tu handsome gaya. Itu saya yang Tuh, sayang, kena puji tu nak cakap apa tak? ha? Alhamdulillah syukur Alhamdulillah. kepada Alhamdulillah. Allah. Ada yang lupa puji balik. Nabi <laughs> ada okey. Maksudnya kita yang sebut. Kita tengok budak kecil, anak-anak mm -hmm. kita. Ya Allah tabarakallah. Uh, apa masya-Allah, uh, barakallah fik. Uh, sampai orang jadi pengantin pun kita ada doa ni. Doa ya. dia apa? Saya Barak dah pengantin. Ha? Ha, saya sama. dah apa? Ah, eh? <laughs> ha, kan. Ha. Minta keberkatan. Dengan keberkatan itulah sebenarnya untuk menghindarkan kita daripada daripada sakit. Sebab itu siapa yang ada kena uh, <coughs> ah uh, penyakit air ni, ingat banyakkan zikir antara zikirnya disebut uh, apa salah satu iaitu bismillahirrahmanirrahim syah yang di bumi dan di samai alim juga maknanya kita kena baca surah al-falak banyak-banyak insyaallah itu salah satu untuk uh, kita hindarkan daripada kita kena penyakit air dan begitu juga uh, kita mandi dengan air iaitu katakan anak-anak kita sakit tak apalah kita ambil lah wuduk apa kita mandikan dia insyaallah uh, apa dia akan sihat dan sembuh dan begitu juga uh, banyak eh uh, ruqyah dan sebagainya dan yang paling penting berapa Daripadalah untuk kongsi gambar, aktiviti kita, takut-takut benda itu boleh mengundang penyakit air tersebut. Walaupun hmm, walaupun. Itu dia kan? Ya. Sebab itulah kita disuruh supaya tidak mempamerkan setiap sudut sisi kehidupan kita, ya. kerana risaukan penyakit air ya, yang disebutkan oleh Ustaz sebentar tadi. Sinapun penonton berehat seketika, kembali selepas ini. Selamat tanya Ustaz, biar tahu jangan keliru, jangan kemana-mana. Alhamdulillah Terima kasih kepada semua penonton Tetap setia bersama dengan kita Masih bersemangat dan menyerahkan jiwa dan raga Untuk sama-sama kita mendengar perkongsian Pada hari ini Untuk sama-sama kita memperbaiki Amal kebajikan dalam kehidupan kita Khususnya berkenaan dengan ibadat Mungkin ada di antara kita yang Kekhilafan kesilapan dan juga mereka ini terlepas pandang berkenaan dengan sentiasa mempamerkan apa yang berlaku dalam kehidupan mereka daripada sekecil-kecil perkara sampailah sebesar-besar benda dipamerkan termasuklah urusan ibadat maka perlu kepada hati-hati selepas ini takut ianya menjadi konten semata-mata bukan lillahi ta'ala baik ada satu soalan di Facebook dari sahabat kita Tuan Muhammad Faizal bin Ahmad Assalamualaikum, Ustaz. Boleh dikatakan ramai yang mengerjakan ibadah di tanah suci Mekah tak kira haji atau umrah mengabdikan kenangan indah di kota Mekah oh, macam pantun saya semua hmm. hej di belakang eh. kenangan <laughs> indah di kota Mekah dengan berkongsi detik-detik manis di media sosial masing-masing mungkin akan datang tiba masa kita dijemput ke Tanah Suci kita pun buat perkara yang sama hmm. bagaimana nak jaga hati dan jari jemari kita supaya tidak sewenang-wenangnya menuduh mereka sengaja menunjuk-nunjuk sedangkan mereka ikhlas berkongsi detik-detik bahagia di sana. Hanya Allah yang layak mengadili seseorang mohon pandangan Ustaz tentang hal ini. Terima kasih Tuan Faizal. Saya serahkan kepada Ustaz. Silakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Tuan Muhammad Faizal Ahmad. Eh. Bila kita sebut bak berkaitan dengan memviralkan amalan kebaikan. Ha ni yeah. satu lagi, memviralkan oh. amalan kebaikan. <laughs> ha itu bahasa-bahasa saya eh. Jangan eh, marah ya, eh, ini bahasa-bahasa saya. Okey eh uh, membayarkan maka uh, apa amalan ke uh -huh. kebaikan ini uh, atau ibadah tidak semestinya untuk tunjuk pamer atau riak. Kita Betul. kena asasnya tak semestinya untuk tunjuk pamer atau riak. Betul. Mungkin yang buat konten tu dia untuk apa untuk memberi motivasi inspirasi, inspirasi kepada uh -huh. orang lain. Dan kalau kita lihat juga mungkin dia nak kongsi kesyukuran nikmat yang telah Allah beri kepada dia dan dia peroleh nikmat tu nak kongsi. Betul. Dan uh, hal ini sebenarnya dibolehkan dengan syarak Maknanya boleh kita nak kongsi tu dekat Mekah kat mana mana kita boleh tak ada masalah pun ya tidak ada masalah kenapa kita bukan untuk uh, niat yang sebaliknya yang yang, yang riak sebaliknya okey sebab itu dalam uh, uh, membuat konten ibadah ni ada beberapa perkara yang perlu kita patuhi pertama ingat ya pertama ada empat perkara yang besar lah perkara yang pertama kalau kita nak buat konten ini kita mampu menguasai diri kita daripada sifat riak maka waktu itu boleh kita share ataupun boleh kita buat konten ibadah tersebut bagi tujuan syiar Islam dan agar ibadah itu boleh diikuti oleh orang, orang lain dan sebagaimana untuk boleh menjadi contoh kepada orang lain tapi dengan syaratlah kita ni mampu mampu diri kita ni apa iaitu apa untuk uh, uh, jaga, dia jaga dia diri jaga diri kita daripada hmm. sifat riak ah, itu boleh tak ada masalah pun. Hmm. Dan memang dia aluh-aluhkan pun. Tu, ha, itu susah lah. Sebab, ah, yalah anak panjang, eh. itu ah, masalah tu. Okay. Tapi, uh, kalau dia betul-betul mampu, -betul dia memang ikhlas, tak ada masalah pun. Hmm. Oh, saya sebenarnya ada di Makkah, saya sedang tahu, ya Allah syukur kepada Allah. Dan dia memang kongsi tu, kenapa? Memang dia nak kongsi dan dia rasa satu nikmat, satu anugerah, ini satu kesyukuran, tak ada masalah pun. Hmm. Okey? Dia tak ada dihem-demam. Yeah. <coughs> saya, ah, tak ada. Okey? Satu. Dan yang kedua bagi mereka yang tak mampu, iaitu apa menguasai dirinya dan perasaan dia, ya? maka adalah lebih baik dia itu membuat konten untuk apa untuk disimpan oleh dirinya dan dia tidak boleh share dengan orang lain kerana apa kerana takut maknanya ibadah itu tidak diterima oleh Allah dan lagi berusaha. Dia memang jenis memang tak boleh memang nak tunjuk je apa nak tunjuk hmm. ah ha, tu, makan mi pun nak tunjuk yang dia tak tunjuk pergi bilik air betul ah ya? ha, semua nak tunjuk pakai baju baru nak tunjuk ha, ada kereta baru nak tunjuk ada bini baru boleh tunjuk tak hari ada ya, banyak ya. jadi benda-benda tu benda-benda tu ah ha, jadi kalau dia tak boleh kawal diri perasa dia ha, Maka waktu tu hendaklah ia sembunyikan iaitu ibadah tersebut dan merahsiakan supaya makna dapat terjaga amalan tersebut. Uh -huh. Okey, kalau dia dedahkan dia takut jadi apa? Jadi uh, tidak diterima oleh Allah dan berusaha sebab dia ada uh, dosa riak. Dan yang ketiga, ada orang dia memang maknanya boleh jaga perasaan riak dia. Maknanya dia boleh mampu iaitu apa? menahan diri perasaan riak untuk share benda-benda benda-benda uh, ibadah dalam dalam benda sosial. Tapi tiba-tiba pula dia rasa kalah. Dia takut mm -hmm. kalah. Bila dah banyak follower dia, dah banyak ni, dia rasa... <tuk> ah, tak, dia... Ah, hebat juga ni kan. Ah, Syok juga ni. Waktu itu terlebih baik dia merahsiakan ibadah tersebut kerana apa? Takut amalan yang baik itu nanti akan tercalar dengan amalan riak. Maka dia akan jadi orang yang berdosa dan tak diterima oleh Allah Ta'ala di atas apa juga amalan yang dibuat. Itu yang ketiga, kurang ketiga. Mm -hmm. Dan yang keempat eh. Ada orang ni memang dia nak share amalan dia baik-baik. Memang dia suka. Maknanya kalau pergi tempat nak share. Tapi dia maknanya dia apa? Dia dia tak boleh lah. Dia memang ada perasaan siap. Ha, dia ada perasaan siap. Dia memang itu memang dah jadi jadi hmm. hal daripada dia. Maka sebaik-baik dia merahsiakan amalan tersebut kerana apa? Kerana mudah-mudahan jadi manfaat baik bagi dia. Namun begitu saya nak sarankan di sini. Kita kena betulkan niat. Kita cuba usaha latih uh, diri kita supaya jauh daripada sifat mazmah ni. Kerana apa? Dalam media sosial dia ada perlu ada keperluan untuk orang-orang yang maknanya menguploadkan, me ataupun maknanya, menaikkan apa tu nama ibadah aa, sebagai konten kerana apa untuk menjadi petunjuk kepada orang-orang yang yang ada dekat segi-segi silih mereka dalam maya tu eh sebab apa sebab kadang-kadang orang tak ada masa nak pergi ke aa, apa majlis ilmu dalam kereta sibuk kesibukan hari maka ada makna hal-hal yang begin, itu dah menjadi panduan kepada dia, tapi dengan ingatlah yang kita nak buat tu mesti betul mengikut syarat nabi kita masa Islam, dan benda itu telah kita semak betul, -betul jangan suka Suka-suka kita naikkan kerana kalau kita silap naikkan akibatnya kita akan terima iaitu apa bukan hanya di dunia sampai di akhirat nanti. Hmm, Subhanallah itu dia kan semak, teliti, fahami dan kita perbaiki setiap amal ibadat kita. Ustaz, ya. tadi di awal pun kita ada tekankan kepada uh, program kita dan juga kepada penonton-penonton supaya faham. Ya. Ibadat itu bukan terletak hanya sekadar solat, puasa, zakat, haji ya. dan juga ibadat-ibadat yang kita sebutkan mungkin dengan sedekah dan sebagainya. Ya. Tapi bila mana kita kaitkan juga ibadat dengan cara hidup kita. Contoh apabila kita ni bekerja kerana Allah diniatkan mencari rezeki untuk keluarga dan untuk kebaikan maka itu juga sebagai satu ibadat. Betul. Untuk ilmu juga sebagai satu ibadat. Hmm. Kita makan juga boleh jadikan sebagai ibadat apabila makan itu niatkan untuk halalan thayyiban masuk jadi zat Betul. yang baik untuk Betul. kita Betul. boleh beribadat dengan baik. Makan juga satu ibadat. Yeah. Tapi macam kita nak kaitkan pada hari ni, ibadat bukan konten. Bilamana kita telusuri pula Kehidupan orang sebagai sebagai seorang pekerja okay. yang mana dia kerja itu satu yang padatnya penuntun-tuntun. Apabila sambil bekerja, hmm. sambil divisualkan hmm. daripada 8 pagi sehingga 5 petang banyak pula bateri telefon dia tu. Yeah, dia betul. buat siaran secara langsung, ha, ha, sambil bekerja ha, ha. sambil di siaran secara langsung pekerjaan tersebut. Jadi, sambil pula dia bekerja, sambil dia melayan media sosial, sambil dia buat konten pula dengan pekerjaan tersebut. Jadi, adakah ini ada terkait dengan sumber rezekinya dan kacau ibadahnya patut dia lakukan? Komen dari Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Eh uh, sebenarnya apa juga yang manusia lakukan ni sebenarnya kita tak boleh nilai melainkan Allah Taala saja yang tahu dia dia. Satu yeah. eh itu asas dia. Dan yang kedua yang boleh kita jadikan nilai iaitu apa konten yang ada yang dibuat tu kita. Yeah. Eh. Contohlah dia buat <coughs> kerja dia pagi sampai petang dia nak tunjuk kerja dia rupa dia kerja dekat uh, apa Katakan telaga minyak. Maknanya hmm. dia tunjukkan begini-begini. Inilah kerja gini-gini. Maka kalau dia buat sampai pagi sampai petang pun. Maka untuk tujuan. Dia kongsi itu. Pengalaman hmm. dia apa bolehkanlah. Hmm. Ha kan? Tapi kalau ada usul-usul lain. Wallahualam. Maknanya... Hmm dia tidak akan dapat kebaikan dia akan menjadi sia-sia. Satu, dan begitu juga ingat eh inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati alamin. Maka setiap amalan kita dan kehidupan kita ni ibadah. Selagi mana kita niat kerana Allah Taala, kita ikut syarat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan sebenarnya tidak ada satu larangan yang menegah apa yang kita buat itu dia akan jadi ibadah. Sebab tu makan, makan itu dia ibadah sebenarnya. Sebab sebab tu makan tu disebut kena cari makan yang halal, itu perintah. Lepas tu kita makan makan tangan yang kanan, lepas tu semua benda-benda yang kita sebut itulah panduan-panduan dalam Islam. Yang kita buat dan insya-Allah kita dapat pahala. Okey. Tapi kalau nak makan memanglah ibadah, betul eh? tapi tunjuk makan tu untuk apa sebenarnya hmm. kalau wow sedap ini memang apa disebut biryani gam tiga kali ah ha, gam tiga kali gam gajah tiga kali betul, -betul. ah ha, contohlah maka waktu tu kalau dia ajak ni datanglah sini hmm. ini orang Islam punya kedai gini ini yang tersedap yang betul ini barani gam tiga kali bukan main-main gam tau ini gam betul, -betul. maka boleh tak ada keharusan sebab apa kita ajak orang nak makan ...ini tempat yang baik yang Macam. bagus dan ni autentik ni betul-betul hmm. bukan ini adalah barani gam hmm. tapi rupanya kita ngeregam dah, hmm. maknanya Allah kan, dah keregam bangun sendiri. Kira Fadhu Kifayah ke tu, Ustaz? Mana? Fadhu Kifayah lah sebab apa? Dia mempamerkan. Kita mempamerkan, ke... maknanya benda-benda yang baik. Hmm. Katakan, uh, eh, eh itulah Islam yang bagus tu. Yeah. Bila kita pamerkan, okey, makan, tapi jangan sampai 14 jam kau makan, kau makan ni, makan ni, makan ni. Kalau memang kerja dia untuk mempromosi makanan, hmm. sila. silakan. Ha, silakan. Tapi kalau kerja dia makan untuk tunjuk, oh ini makan yang hebat. Akhirnya dia akan menggaris, mengguris hati orang-orang yang tak mampu nak makan. Macam mana kita nak jawab? Uh -huh. Kan? Uh, sekali tengok budak-budak, mak, eh, sudah makan ni, gini, gini, gini. Ayah dia buka apa? Tengok paket cukup, tak cukup. Macam mana agak-agak kita, kita pernah rasa tak? Kan? Ini banyak sudut kita kena pandang. Pasal nak sudut secara meniru kan? Uh -huh. Itu daripada hal demi kan? Habis waktu tu yang kata, oh macam ni je. Makanan tu je, Allah, kat sini pun banyak. Macam mana pula cerita tu? Sebab itu berhati-hati sangat. Dan tujuan kita tu buat apa? Kalau tujuan itu dapat untuk buat satu kebaikan, dia akan dapat kebaikan dan pahala itu sampai mengalir ke diri akhirat. Tapi kalau kita buat tu selain daripada niat kerana Allah Ta'ala, kita tak akan dapat apa, akhirnya dapat berduka dan akhirnya nanti orang komen, kita jadi marah dan sebagainya. Dan bagai, jadi akhirnya tidak ada keberkatan, tidak ada kebaikan, akhirnya sia-sia berlaku. Ingat, nak kongsi-kongsi yang baik-baik lah. Dan kongsi itu jadi apa? Jadi manfaat. Allah. Allah. Hmm, Kongsi-kongsi yang baik-baik sebagai pengkongsian itu jadi manfaat. Kita faham konten itu adalah satu mungkin berbentuk informasi ya, betul. ataupun pengalaman hmm. yang disebar luaskan melalui media mungkin juga daripada sudut gambar, video, visual, audio dan sebagainya. Ya, betul. Jadi kita cuba untuk pamerkan di media sosial. Tetapi kita lihat balik, adakah apa yang kita pamerkan itu menjadi informasi? Ataupun menjadi pengalaman, didikan kepada orang lain ataupun Betul. tidak? Adakah hanya sekadar mengundang kecaman ataupun mengundang kepada risau? Bala Allah subhanahu wa ta'ala. Sedap marah tu. Marah, marah pula. Marah pula. Mempermainkan ibadat pula jadi. Baik, kita lihat soalan seterusnya di Facebook dari sahabat kita. Syahiralia Muhammad. Assalamualaikum Ustaz. Satu, apakah etika dan adab pempengaruh Muslim... Dalam media sosial ketika di tanah suci Dan soalan yang kedua Sewaktu melakukan ibadah haji dan umrah Bolehkah kita mengambil gambar Kaabah Untuk atau mempotretkan gambar kita Berlatar belakangkan Kaabah Alasan untuk kenang-kenangan katanya Baik Ustaz, ini juga dari sahabat kita Untuk sama-sama kita mempelajari sesuatu yang baru Sebagai okay. satu tamparan hebat pada kita Silakan Ustaz Baik bila sebut etika dan adab uh, pembengaruh muslim hmm. dalam media sosial ni kita kena ingat iaitu apa syarat dan adab untuk kita buat konten dalam Instagram ni ada tujuh perkara yang perlu kita tahu. Tujuh? Tujuh perkara. Mm -hmm. Bukan main-main eh. Nasib baik saya bagi tujuh. Kalau dia bagi sepuluh tadi, payah sikit. Tujuh <laughs> eh. Okay, baik. Pertama, orang yang nak buat konten si badah tu mesti dah niat kerana Allah. Mm -hmm. Itu asas tau. Di sini asas. Kalau selain daripada itu, tak payahlah. Dia takkan, takkan dapat apa-apa pun. Akhirnya kita akan dapat kecewa. Follower hanya tiga atau lima orang kan. Kita berharap-harap dapat tiga belah ribu, lima belah ribu. Rupa dapat lima, tujuh orang. Niat kerana Allah. Dan yang kedua, kita nak buat dekat tanah suci dan sebagainya, dekat depan Kaabah, di belakang Kaabah, mana kita ambil gambar tu kerana apa? Atas rasa bersyukur, atas kurniaan Allah Ta'ala ke diri kita, sila. Tak ada masalah pun. Eh, syukur tau. Hmm. Dapat pergi Mekah. Ha, kan? Eh, ini bukan main-main tau. Ha, kita balik kampung syukur. Ini dapat Mekah, lagi syukur. Ha, kan? Betul? Yang kedua. Dan yang ketiga, ingat. Kalau apa yang kita buat itu untuk menjadi menggalakkan sebagai syiar Islam, sila lah. Oh, saya dah pergi Mekah tengok belakang saya ke Abah. Alhamdulillah syukur ya Allah. Di sinilah terletaknya makam apa Ismail. Ah uh, Hijri Ismail dan sini disebut ini ada apa uh, uh, Hajar Aswad ini. Jadi oh macam ni rupanya saya tak pernah pergi menjadi dorongan. Eh bagus. Eh bagus. Itu je itu itulah adab ha, kan. Bukan hentak-hentak orang nak pergi Cik Aswad. Itu itu kurang adab namanya. Okey, dah cakap lagi sekali pula. Okey. Dan yang keempat, tidak mengaibkan. Tidak mengaibkan. Maknanya kalau kita buat, selain daripada niat kerana Allah Ta'ala, dia akan jadi aib lah. Hmm. Itu yang sampai terbuka, eram eh, lah, hapus sekali. Apa yang kita nak sebenarnya? Marah lagi ni masalahnya. Hmm. Okay? Dan yang kelima, <laughs> dalam kita buat itu syaratnya bukan nak menunjuk-nunjuk. Yeah. eh Dulu saya dah pergi indah kali kelima ni. Yang dulu hmm. macam Kaabah, kaya Kaabah ni tak boleh tukar pula gini-gini. Tiba-tiba pula, suka-suka kau je. Maknanya saya nak sebut sini, kita kalau buat bukan untuk menunjuk kita dapat rasa bersyukur tapi kalau nak menunjuk kita akan cari benda tu lain eh dulu yang saya pergi dia ketujuh tapi yang keenam tu lain yang ini ketujuh lain pula dulu saya pakai selipar hijau ni pula kita pakai selipar biru pula tiba-tiba macam tu kan nampak tak kan beza tu kan harap-harap faham eh okey yang keenam ingat nak buat satu konten ibadah hendaklah berpandukan fakta dan ilmu yang sebenar bukan suka-suka main cedok-cedok main masuk main suka-suka aje -suka Ah ha, nanti nanti macam-macam jadi. jadi. sekarang dah macam-macam hal jadi. Ha, sebab itu periksa dulu apa yang kita nak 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 kongsi sebab dia akan menjadi manfaat dan ingat dia akan jadi mudarat juga. Dan yang ketujuh iaitu belapang dada atas teguran. Kita buat satu perkara, kalau orang tegur, oh saya salah. <tuh>. Betul kanlah. Mm -hmm. ha, eh? Jangan saya salah betul Jangan kedua orang tegur Kita marah Allah Alam Allah <laughs> akbar. akbar ha, Dia nampak macam Marah tadi itu Tapi ha, sebenarnya dia turun balik eh? <laughs> <Nah>. <laughs> Allah Al-Akbar ya. Baik Sebenarnya perbincangan ini Banyak sudut yang akan kita sentuh Pada hari ini Supaya dapat fahamkan Keseluruhan tentang ibadat Bukan konten Baik sedang penonton Berehat seketika Kembali selepas ini Bersama Tanyalah Ustaz Biar tahu Jangan keliru الحمد لله Masih lagi bersama Untuk kita mencari kali lagi Setiap daripada sudut ilmu Yang patut kita ketahui Khususnya berkenaan dengan ibadat Bukan konten Tapi kalau hari ini kita lihat Ramai di antara uh, Masyarakat kita pada hari ini Memilih untuk menjadi seorang Pempengaruh di media sosial Dia kata ialah seronoklah Jadi pempengaruh Jadi orang yang uh, disukai Yang ada banyak uh, Tontonan Tonton. di media sosial oh. Seronoklah dia kata Jadi orang yang nampak sedikit Popular di kalangan masyarakat videonya akan jadi tular viral dan juga ramai tontonan yang menyaksikan itu dan rasanya macam seronok dia kata apabila menjadi seorang pengaruh di media sosial jadi tak salah sebenarnya untuk pengaruh pada benda yang baik benda yang elok dan juga menyediakan konten-konten yang berkualiti ada pendidikan adanya input yang bagus dan juga menepati daripada setiap apa garis panduan yang diletakkan oleh agama tapi apabila kamu meletakkan ibadat menjadi konten agama Islam dipermainkan menjadi konten kamu dan juga adab dan akhlak cuba untuk dipertikaikan di dalam konten kamu di media sosial maka itu perlu hati-hati dan perlu ditegur, perlu diperbaiki. Baik Ustaz, ya. kita ada sedikit benda yang ingin disentuh berkenaan ya. dengan ibadat bukan konten ini. Muta akhir ini, oh hmm. muta akhir saya, akhir-akhir ya, ini kita selalu juga buka media sosial dan masyarakat di Malaysia ni jaranglah tak ada media sosial, baik mungkin di Facebook dan lain-lain. Ramai yang menyaksikan di media sosial, kalau kita tengok saja di media sosial akan ada anak-anak muda ataupun lapisan masyarakat ini buat konten berkenaan dengan agama. Macam saya fikirkan tadi, kalau kita ini dalam bidang sukan, hanya orang dalam yang pakar bidang sukan saja akan bercakap. Kalau dalam bidang bisnes hanya mereka yang pakar dalam bisnes saja yang akan bercakap ahlinya saja. Kalau dalam bidang kata orang uh, kesihatan, keuangan, mungkin ahlinya saja yang akan bercakap. Tapi kalau kita tengok daripada sudut perbincangan tentang agama Islam, tentang hukum hakam, tentang ibadat, kadang kita tengok semua orang nak bercakap sampai pada satu tahap yang bukan ahlinya juga akan bercakap. Dia mungkin tidak ada dasar disiplin ilmu untuk menjawab persoalan itu, tetapi dia buka perbincangan di media sosial, dia sendiri yang menjawab tentang hukum hakam ibadat, tentang Islam, tentang agama, tentang hukum hakam, maka menyebabkan sedikit kekeliruan berlaku di situ. Ya. Jadi menjawab pada persoalan kita tajuk perbincangan ibadat bukan konten, kita masukkan juga bagaimana situasi itu boleh berlaku menjadi konten yang akhirnya menyebabkan masalah kepada agama. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita tengok orang bercakap eh, ya. Bukan hanya di media sosial saja, okey. Dekat kedai kopi, ada ya. pakar ekonomi. <laughs> ada pakar sukan ada pakar semua pakar lah buat agama cempak persoalan semua dia jawab kat situ itu kalau kena kopi lah pakar meteor uh, pakar meteor apa semua ada lah pakar hujan pakar baja semua ada dekat dekat, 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 dekat kena kopi tu ada cuma tidak mm -hmm. di, dinaikkan lah untuk jadi konten kalau dinaikkan konten lagi pening kita mm -hmm. baik persoalan yang kita nak sebut pertama apa yang kita nak berbicara untuk kita kongsikan yeah. itu kena kena faham betul apa yang kita nak cakap ni apa yang kita nak kongsikan kalau percakapan itu yang kita nak kongsikan itu baik kita kena ingat tahu uh dia akan menjadi satu amalan yang berterusan sebab kalau kita lihat um Nabi SAW telah menyebut mandalla al khair farau mislu ajri fa'ili. Siapa yang menunjukkan atas satu kebaikan, dia akan mendapat pahala seperti mana orang itu yang melakukannya. Maknanya kalau kita tunjuk jalan yang baik, dia akan jadi satu perkara yang baik. Tapi barang diingat juga, kalau kita menunjukkan jalan salah satu jalan yang menyesatkan yang merosakkan kita akan berjawab di depan Allah Subhanahu taala Jalil bagaimana maknanya kata itu daripada segi bola kata bola. kau nak sepak bola dia macam ni kena kaki belakang tiba-tiba pula -tiba orang try tiba, tiba tak boleh dia seorangnya boleh sebab apa rupanya memang dia memang sepak kaki belakang hmm. saya nak sebut di sini lah makna itu contoh begitu juga bab kata agama bagai agama ni bukan main-main Maknanya kita nak sebut kita nak rujuk kita kena kaji betul-betul benda dia betul tak betul kalau tak betul macam mana kita nak jawab di depan Allah lah. Dan oh. orang tu yang buat amalan tu Ini macam-macam hal Sebab itu akhirnya timbul kita tengok Akhir-akhir ni kenapa banyak berlakunya ajaran sesat Banyak kepahaman-kepahaman yang menyelewing Sebab yang masuk tu yang memberi komen Atau mem memasukkan konten-konten uh, sebut -konten tersebut adalah apa Bagi orang-orang yang jahil Ataupun orang-orang yang tidak apa Tidak pakar dalam satu bidang Sebab itu kena ingat nak cakap tu Kena hati-hati Sebab apa kita perlu ada rujukan yang betul dan tepat Dan yang kedua nak bercakap tu kita kena ingat kesannya itu jadi baik ataupun tidak. Dan yang ketiga kita nak cakap tu kita ingat sebab apa? Dengan percakapan kita itu boleh merubah tak satu itu menjadi baik atau menjadi buruk. Itu kena faham baik-baik. Oleh sebab itu ingat, boleh bercakap apa saja tapi berpandukan fakta yang betul. Tak kira lah kita nak cakap tentang agama ke, nak cakap tentang bola ke, nak bercakap tentang masak ke, nak cakap dengan goreng telur pun tak apa, tak ada masalah. Yang penting benda itu betul ya yeah? kita ambil sikap kita bukan orang lain kita ambil sikap kita yang betul kalau tak nanti kitalah yang akan menjadi penyumbang kepada kerosakan yang ada dekat dalam buka bumi ini wallah hmm. Yeah. Allahu akbar risau bila dengar ayat terakhir dari ustaz sebentar betul. tadi takut kita menjadi penyumbang, penyumbang. kepada kerosakan yang berlaku di atas muka bumi hmm. kerana lisan dan tindakan kita ya, yang keluar itu adalah hanya untuk mencari kemasyhuran dunia tapi bukan reda daripada ya, Allah betul. subhanahu wa ta'ala baik soalan seterusnya dari sahabat kita Al Ali Ali hmm. Assalamualaikum soalan di Facebook tanyalah ustaz hmm. apakah tindakan yang perlu diambil apabila melihat konten-konten di media sosial yang kandungannya agak kontroversi dan melampau. Bagaimanakah cara terbaik untuk kita menasihati kepada orang yang suka menaikkan konten-konten yang bercanggah dan melampau? Mohon perkongsian ilmu dari Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga sahabat kita untuk soalan ini. Silakan Ustaz. Baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Saya Ali. Ali ya? Eh? Mm -mm. Okey. Uh, soalan ini sangat bagus tau sebab apa memang betul kita akan berdepan dengan pengisian-pengisian yang dinaikkan dalam Maxos ni kerana kita tengok memang banyak yang bercanggah dan kadang-kadang melampaui batas melampaui betul eh okay. uh, apa kata Nabi kita maksud satu hari syarikat imam muslim man ra'a min kun munkaran fal yuairu biyadih fa'ilam yastati fa fa'ilam yastati fa'bilqalbih zadika ad'aful iman Hukumkan oh, dalam hadis ini disebut barang siapa yang dikarenakan melihat suatu kemungkaran kita tengok melihat suatu kemungkaran maka hendaklah ia mengubah dengan tangannya maknanya kita kalau berkuasa mengubah dengan tangan kita dan kalau kita tak mampu hendaklah kita mengubah dengan lisan kita bercakap dan kalau tak mampu hendaklah kita dengan hati kita iaitu dengan membenci itulah selemah-lemah iman ini nabi sebut eh kalau kita nampak satu benda yang buruk apatah lagi bila kita angkat telefon kita kita tengok oh ada perisian-perisian tak betul macam mana tindakan kita pertama kalau konten tersebut tak betul, dia ada ruang komen, betul? Ya. Yeah. Ruang komen tu ndaklah kita apa nasihatkan pada ruang komen yang ada. Kita nasihatlah. Mm -hmm. Dik, sebenarnya tak betul tu begini, begini begini. Fakta masak berani gam dia begini begini. Contohlah, saya kan kuat makan. Okey, uh, ini cerita macam tu. Okey, fakta adik sebut bab berkaitan dengan solat dia macam ni. Dia macam ni yang sebenar. Kita nasihatkan dia. Mm -hmm. Oh, tak boleh terima. Maka ndaklah kita tinggalkan dan tidak kita melayani konten tersebut. Kita kena mm -hmm. tinggallah. Sekurang-kurangnya kita bencilah. Mm -hmm. Ah ha, tadi kita dah tulis dah, kita dah tegur dah. Okay? Yeah. Kita, mana kita tinggal yang kedua. Dan yang ketiga, kalau dia masih melakukan hal demikian, maka hendaklah kita laporkan kepada pihak berkuasa. Mm -hmm. Sebab benda tu nanti dia akan merosakkan. Takut terus tular, katakan yang baca tu 20 ribu orang, 20 ribu mm -hmm. orang akan jadi rosak. Jadi sebelum dia menular, maka hendaklah kita pergi pihak berkuasa, kita mohon supaya apa? Supaya membetulkan keadaan hal hal yang yeah. Sebab so, ini adalah tanggungjawab kita bersama. Supaya so, kita dapat menyelamatkan dunia kita hidup, ini hidup kita dengan hidup beragama, dengan agama yang betul. Dan dengan amalan tersebut mudah-mudahan kita dapat sejahterakan diri kita dan anak cucu keturunan kita supaya dapat dipimpin dengan perkara-perkara yang baik. Wallahualam Halam. Betul. Ha. Kalau dapat insan yang mudah menerima teguran itu mudah kerja. Hmm, Tapi masalahnya adalah yang susah menerima teguran tersebut. Hmm. Apabila diperbaiki katanya asyik cari salah. Apabila betul. dibiarkan katanya orang tak peduli pun. Hmm. Tapi apabila diperbetulkan maka dia mula melenting dan cuba bertindak di luar kawalan. Betul. Ini yang jadi masalah pada kita. Lalu dia keluar satu ayat macam ni Ustaz. Dia kata ha. susahlah dia kata agama ni. Orang upload konten tentang ibadat dia kata riak pula. Kalau hmm. orang tak upload dia kata orang tak buat pula. Susah. Hmm. Sebab dia kata kalau kita tak upload Orang kata kita tak semayang Betul. Tapi bila mana kita upload Orang kata kita riak pula hmm. Jadi mungkin komen juga dah Bagaimana menjawab persoalan ini Katanya kalau kita tak upload Orang kata kita tak semayang Kalau kita upload Orang kata kita riak ah. Jadi apa apa sebenarnya yang Islam nak ni katanya? Bagaimana Ustaz? Ya, baik, bismillahirrahmanirrahim. Yang Islam nak satu je, yang kita tu daripada Allah Ta'ala. Yang kita ya. minta nilai daripada manusia buat apa? Akhirnya bila kita nilaian, minta nilaian daripada manusia, kita akan kecewa. Babe. Kecewa kita minta nilai daripada Allah Ta'ala. Sungguh pun kita bangun malam, mm -hmm. eh, kita kan disuruh bangun malam untuk surat tahajud. Kita aja yang tahu antara kita dengan Allah Ta'ala, maka itulah yang terbaik. Itulah uh -huh. amalan kita yang terbaik, mudah-mudahan ada nilai dari Allah Ta'ala tapi andainya <coughs> alhamdulillah syukur dapat tahajud syukur. tengok ni muka orang tahajud ya Allah bersihnya muka aku tahajud maka kita minta nilai daripada siapa manusia. maka kalau kita minta nilai daripada manusia maka rugilah kita sebenarnya tidak ada nilai di sisi Allah Taala dan akhirnya kita akan jadi apa kita akan jadi orang yang rugi dan rasa diri kita tidak dihargai akhirnya kita akan rasa kecewa rugilah ah ha, sebab itu kena jaga baik-baiklah ingat cari nilai daripada Allah Taala Makhluk tidak boleh memberi kita nilaian Kalau kita dinilai oleh makhluk Itu hanya bersifat sementara Yang kekal kita minta adalah nilaian Daripada Allah mm -hmm. Ta'ala Tak apalah kalau orang tak suka kita pun tak apa Kalau orang nak kata kita silalah yang penting jangan Allah kata kita ...jangan Allah hina kita dan jangan Allah jadikan kita hamba yang ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ah hmm, Betul juga kan. Ha. Kenapa kita memikirkan apa yang manusia sebut pada betul? kita? Ha. Kalau kita ada fikiran yang baik tentang nak mengupload... sesuatu konten di media sosial, ya. maka silakan. Janji hmm. kita dah yakin ianya betul dan betul, dia, maka silakan. Betul. Tapi kenapa pula kita nak fikir tentang manusia? Eh apa manusia kata? Apa manusia kata? Maka belajarlah daripada peristiwa Luqman Al-Hakim ha. yang menceritakan kepada kita abaikan ha. apa kata manusia dan mereka tak tahu apa sebenarnya urusan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu ya, kalau itu. kita cari kata-kata orang, kita akan dikata. Iya. <laughs> kalau kita cari kata-kata orang, kita, kita akan, akan dikata. Akan dikata. <laughs> Baik tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan dengan persoalan kita di Facebook dari sahabat kita Fatin Shuhaida. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Soalan saya ada dua soalan di sini. Yang pertama Apakah hukum orang yang buat konten lawak yang mempersendakan ibadat? Ah, ini dia. Adakah orang yang menyokong perbuatan itu sama hukumnya dengan pemilik konten? Dan soalan yang kedua, adakah orang Sedaya upaya ada orang sedaya upaya menyembunyikan kebaikan atau ibadat yang dilakukannya untuk menjaga hati sebagaimana hukum jika ada orang yang membuat konten dengan merakam kebaikan yang dilakukan tanpa pengetahuan orang tersebut jadi bagaimana dalam situasi ini? Dua soalan ini cukup baik. Terima kasih diucapkan kepada sahabat kita Fatin Syuhaidah, untuk soalan ini. Tapi sebelum kita rungkai, jawab dan ambil intipati daripada soalan sahabat kita sebentar tadi, kita nak berakhir di sini dahulu di TV3 sambungan 30 minit di TV9. Teruskan menonton. Tanyalah ustaz, biar tahu jangan keliru. Kita kembali untuk kita teruskan perbincangan kita Nak jawab lagi persoalan-persoalan Dari penonton-penonton semua Dan kita nak ambil lagi input dan ilmu Dari bintang ilmuwan kita Al-Fadil Ustaz Jazlan Bersama dengan kita pada hari ini Tuan-tuan dan puan-puan Tadi sebelum kita berakhir Kita dah lihat soalan dari sahabat kita di Facebook Dari Fatin Syuhaidah Katanya tentang dua soalan. Yang pertama berkenaan dengan hukum mereka yang buat konten lawak, lucu, jenaka. Tetapi sebenarnya dalam sedar tak sedar sedang mempermainkan ibadat dan juga agama di media sosial. Dan yang kedua berkenaan dengan ada orang yang dia ni ibadatnya sembunyi-sembunyi. Mungkin contohlah, dia ni mungkin kelewatan, dia semayang mungkin di tepi bangunan ataupun tepi highway tak ada orang semayang. Eh? Hmm. Tapi kalau ada, tak tahulah. Eh? Mungkin, ada bahagian -bahagian mungkin ada orang sembahyang di bahagian-bahagian yang mungkin di tepi bangunan ataupun hmm. di dalam kemah ketika mana dia berniaga. Dia dah cuba sembunyikan. Tetapi kita ni nampak, kita rakam, kita letak di media sosial, maka kita pun tulis di situ, subhanallah, baiknya orang ini dalam keadaan sempit pun, dia tetap solat. lagi solat dan tidak meninggalkan suruhan hmm. Allah dan agama. Bagusnya dia, jadikan dia sebagai contoh. Tapi hmm. orang itu tak suka dan dia tak reda. Orang tadi upload, dia kata, eh kenapa pergi naikkan di media sosial sedangkan saya tak suka benda ni. Maka bagaimana situasi ini untuk selesaikan dan apa juga hukumnya Ustaz? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bila sebut tentang buat konten lawak ni sekarang dah menular dah macam-macam dah. Ya. Yeah. Macam tadi Hazrin sebut apa? Ada orang budak yang solat makmunya kipas, kipas angin. Angin. Suka -suka dia suka-suka <laughs> dia. Sebenarnya apa yang kau nak? Aku pun tak tahulah. Cerita-cerita kan. Okey baik dan bab uh, berkaitan dengan mempermainkan agama ni sebenarnya Allah dah beri kita satu uh, apa nama uh, satu arahan maka Allah pesan kepada kita dalam surah al-araf ayat ke-51 iaitu auzubillah minasyaitanir al rajim allazin tahzud dinakum lahu wa, wa la iban wa gharat humul dunya surah al-azim dan orang-orang yang menjadikan perkara-perkara agama ini mereka sebagai hiburan dan melalaikan dan menjadikan ia satu permainan nampak tak Allah sebut dah Kenapa orang ini orang ini buat dia? Orang-orang itu sebenarnya telah terpedaya dengan kehidupan dunia, segala kemewahan dan kelazatan yang Allah berikan kepada dia. Yeah. Maknanya dia tertipu dengan dunia yang yang dia tinggal. Allah dah beri nikmat tapi dengan nikmat tu dia tak rasa bersyukur. Patutnya dia solat Kipah angin kat depan supaya sejuk. Tak, dia nak jadikan mainan Kipah angin tu kat belakang untuk jadikan lawak. Agak-agak betul tak agak, agak? Akan. Sebab itu ingat, ayat itu jelas menunjukkan kepada larangan untuk mempermainkan agama, membuat satu lawak yang mempunyai kaitan dengan agama ajaran Islam. Kita ingat baik-baik. Termasuk membuat konten di media sosial, hal ini bertujuan untuk menjaga keharmonian, kehormatan agama Islam itu sendiri. Seperti mana yang telah digariskan dalam makasid Islam iaitu apa? Daruriyat iaitu untuk menjaga agama itu atas yang paling penting kita kena faham tak? bukan main-main sebab kalau kita tak faham benda ini yang kita perlu jaga dan benda ini yang kita perlu uh, apa maknanya uh, uh, faham maka kita akan langgar apa kita akan buat apa saja sebab itu makasid syariah satu benda yang itu iaitu apa? Daruriyat makna kepentingan menjaga agama kalau agama ni kita tak jaga siapa nak jaga? siapa nak jaga? akan okey contoh tadi apa macam-macam kita contohkan dia, dia dia buat lawak dan sebagainya akhirnya apa agama dia tak ada nilai dah oh contoh Allah. saya bagi contoh eh okey kita tak boleh uh, apa uh, menyuruh perempuan perempuan tak boleh perempuan ilah lelaki tapi saja kita nak buat lawak kita akan pakaikan tudung uh -huh. anak kita lelaki kita buat lawak gini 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 eh kalau aku dapat anak perempuan macam mana gini eh suka-suka engkau je Eh, ini bukan main suka-suka. Ini ada ada kaitan dengan ibadah. Ada kaitan dengan kurniaan daripada Allah Ta'ala. Tapi oleh kerana kita, maknanya, uh, lalai dengan hal demikian, dengan apa yang ada dalam hidup, hidup dunia kita ini, maka waktu itulah kita mula mempermainkan agama. Kalau kita dah mula mempermainkan agama, macam mana besok anak cucu kita dan kita. Dan akhir, agama ini tidak ditampakkan mulia, tak dapat dianggap hebat kerana apa? Kerana kitalah yang merosakkan agama kita. Hmm. Ingat baik-baik eh. Ni saya nak pesan baik. Ini benda yang sangat penting. Okey satu. Kena faham eh. Jangan mempermainkan agama. Ini wadah konten sebab konten ni untuk kebaikan sahaja. Gunakanlah yang baik. Doa banyak-banyak supaya Allah selamatkan kita daripada hal-hal yang buruk. Satu. Dan yang kedua bebbuatan apa hmm. makna merahsiakan uh, tindakan membuat konte hmm. ibadah uh, itu adalah terbaik sebenarnya hmm. kalau kita rahsiakan itu yang terbaik tapi ada orang, orang, orang hmm. maknanya ambil pula gambar ha, kan dah kita hmm. memang dah waktu tu dah sempit kita pun berhenti kereta dekat RNR nak lari ke apa surau pun dah tak sempat ambil saja dah Nah ilah, hay ilah, hay. bagusnya dia ni semayang dah macam kat lagi Arab bagus satu konten dia kata Oi, tak ada tempat lain surau kan ada ada juga hmm. bermacam-macam tu hmm. menimbulkan halimkan. -hal. sebab itu dalam Islam kita kena ingat kalau kita nampak satu kebaikan yang dilakukan oleh orang dan untuk kita sebarkan maka kita kena kita kena minta izin dengan orang yang kita ambil gambar tersebut macam ni makcik ni kan kita hmm. minta izin lah kalau dia kata tak boleh, tak boleh lah dan andainya benda tu dah ternaik dah hmm. Dia nampak Allah Alamak ni aku ni Alamak. Alamak aku <laughs> macam ni. Ah, Kan? Macam tu Andalah kita ingat kita kena bersyukur kepada Allah Ta'ala ada juga orang nak melihat hmm. kita nak ambil tahu hal kita dan banyakkan beristighfar supaya kita tak hmm. jadi marah minta ampun kepada Allah Ta'ala dan mudah-mudahan kita setelah perbaiki niat mudah-mudahan aku buat ni niat kepada Allah Ta'ala Allah perbaiki dan mudah-mudahan itu jadi amalan yang bagus dan ingat baik-baik jangan suka-suka ambil gambar orang upload dekat media sosial kerana <coughs> apa kerana takut-takut benda itu akan menjadi satu bahan bukan kebaikan tapi akan jadi satu bahan cercaan solat terbaik Uhum. Tapi nanti ada yang komen, Oi, tak ada tempat lain ke? Uhum. Asyik meniaga, nak berniaga, nak cepat lah tu. Macam-macam komen. Saja nak, nak tunjuk lah tu. kan? Padahal <laughs> orang suka, Alhamdulillah syukur. Makcik ni berniaga pun ambil masa uhum. untuk solat. Oh. Tapi ada juga komen-komen jahat. Sebab itu, uhum. jangan sampai kita buat satu komen yang mana komen itu akhirnya menjatuhkan betul. agama kita sendiri. Wallahualam. -wallah. Hmm, betul lah, eh? sebab orang tu-tu pun selalu pesan. Dia kata, ha. kalau kita ni baik macam mana pun, akan ada orang tak suka pada kita. Eh, betul. Betul. Kan saya pernah cakap dulu. Uh -uh. Ya. Yeah kalau sepuluh orang depan kita, mm -mm. kita kena ingat kan, yeah. tujuh orang tak suka kita. Mm, -mm. Tiga Itu Abah saya yang cakap tadi kan. Mm -mm. Abah saya cakap, kalau tiga orang tu suka kau Muhammad, untunglah kau, bonuslah. Faham tak mm maksud -mm. dia? Faham. Ha, sian kita kan. Mm -mm. Bila jadi 10 orang itu 7 orang tak suka kita ah? 3 orang buat tak tahu Buat tak tahu Habis nasib kita akan <laughs> Akhirnya kita cari kegembiraan eh? dengan Allah SWT hmm, Kalau ada Allah. 10 orang suka kita Mungkin ada 10 orang tak suka kita Tapi Betul. kalau kita ni baik Sebenarnya lebih ramai musuh daripada orang jahat ya, Kebaikan pun orang tak suka juga Itu tanda-tandanya kita berada di Akhir zaman Buat ibadat Lalu, buat baik pun akan ada orang benci kita di media sosial. Baik, kita berpindah pada soalan seterusnya. Terima kasih kepada soalan dari sahabat kita sebentar tadi, Fatin Syuaida untuk soalan itu. Dan soalan seterusnya dari Juhara Abu Bakar. Assalamualaikum, Ustaz. Ada dua juga soalan di sini. Yang pertama, apakah hukum seseorang yang suka menyebarkan hadis palsu di media sosial? Dan yang kedua, orang dahulu nak ilmu langsung mengembara ke seluruh pelosok dunia namun zaman sekarang ramai yang menuntut ilmu melalui media sosial adakah ini dibenarkan dalam Islam mohon pencerahan ustaz terima kasih terima kasih juga sahabat kita untuk soalan ini bagaimana ustaz baik bismillahirrahmanirrahim bab berkaitan dengan hadis palsu ni kalau kita ingin mm -hmm. apa yang dikatakan hadis palsu iaitu yang dimaksudkan hadis palsu itu menyandarkan sesuatu perkara kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana perkara tersebut tidak uh, tersebut bukan daripada nabi kita Muhammad sallam ada darang ini kerana apa kerana bagi hukum orang yang mendustakan atas nabi nabi-nabi sallallahu alaihi wasallam maka tempatnya di neraka maknanya kalau nabi benda perkara itu nabi tak buat mana kita cakap perkara itu nabi buat maka waktu itu kita telah mendustakan nabi dan nabi pernah pesan kepada kita man kazzaba alayya muta'abidan falyatabawa maqadum minan nar dan barang siapa yang mendustakan atas nama aku iaitu dengan sengaja maka siaplah dia dah telah menyiapkan tempatnya di dalam api neraka. Sebab itu bila kita nak cakap sesuatu, kita nak sandarkan kepada Nabi, kita kena betul-betul lihat adakah benda yang kita nak sandarkan itu memang ada daripada Nabi kita Muhammad SAW tentunya daripada hadis-hadis yang sahih dan sebagainya nanti ada hadis mungkar hadis taib dan sebagainya itu kena kena kaji betul-betul sebab itu orang yang bercakap hal berkaitan dengan Nabi SAW ni kita kena tahu bab berkaitan dengan ilmu hadis dalam ilmu hadis ni banyak ada sembilan ni yang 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 yang, yang, kita perlu tahu salah satu kita kena tahu iaitu apa jarah wa ta'dil dia satu kalau kita tengok apa kita tengok rijalul hadis ini, siapa banyak itu kita kena kaji satu persatu setelah hadis dah akhirnya kalau kita kurang mahir hendaklah kita ber rujuk dengan orang yang mahai kita tanya adakah hadis ni baik ataupun hadis ini sebaliknya dan adakah hadis ni boleh kita amalkan atau hadis ni bukan daripada nabi kita us kena jaga baik-baik eh? sebab apa dia akan mempengaruhi kita supaya dapat kita ini hidup dalam jalan yang betul ataupun tidak sebab tu cek baik-baik Ahli hadis banyak dekat Malaysia ni banyak orang yang ada ahli hadis dan uh, tapi jangan jangan uh, apa uh, silap eh? sebab apa banyak orang mengaku ada hadis tapi akhirnya dia sebenarnya nak merosakkan kita juga ah, tu kena-kena jaga baik-baik eh okey satu dan yang kedua nak berguru. nak berguru ni sebenarnya kita kena ingat kita ada disiplin dia disiplin apa pertama nak mengkaji nak dapat ilmu hendaklah kita berguru cari guru dan kita punya jambatan iaitu kitab Uh, Jangan percaya kita kitab. Guru ni akan membantu kita memahamkan kitab-kitab turas daripada kitab-kitab yang -kitab lama tu untuk melatih diri kita faham ilmu dan dapat ilmu dan untuk mengamalkan ilmu. Uh -huh. Itu penting. Bukan uh, saya cakap, okay, bukan tak boleh ambil dekat apa TikTok dan sebagainya. Boleh. Itu untuk hanya mengambil sebahagian dan boleh benda itu untuk kita rujuk dan kita bahaskan. Bukan ambil bulat-bulat. Faham tak? Oh, dekat tu rukun solat ni ada 13 begini-gini gini. Oh betul ke? Kita ambil guru, tanya guru. Ini betul ada 13. Oh, ada rukun kauli ada rukun fi'li, ada rukun Kawli. oh, oh begini. Jadi penerangan itu Jadikan asas boleh, tapi bukan untuk sandarkan sepenuhnya ada di situ. Sebab apa? Sebab waktu dia terhad. Mhm. Mm Kitabnya kita tak nampak. Perbahasannya terampau sedikit. Tapi takut kita ambil rupanya ada perbahasan yang lain yang tidak termasuk dalam konten tersebut. Akhirnya kita jadi memahami agama itu dengan cara yang salah. Allah. So, itu berhati-hati ya. Eh. Guru penting Jabatan ilmu tu mesti kita ada satu kitab yang asas untuk kita apa nama uh, belajar supaya apa? supaya kita terpimpin dengan hal demikian dan alhamdulillah dengan kepimpinan itu insyaallah kita dapat jadikan kita ni orang yang dapat mengamalkan apa juga yang dibawa Nabi kita Muhammad Sallam yang diwariskan kepada kita mudah kita semua dapat rahmat daripada Allah SWT. Hmm, Allah Wabarakatuh. Itu dia kan yang penting adalah ilmu pengetahuan dan apa yang kita nak sebarkan itu ya. pastikan ianya ada sumber yang ya, sahih ya, betul. yang betul yang paling penting macam inilah ustaz eh yeah. adalah dengan keilmuan yang ada pada kita supaya kita tidak menyebarkan sesuatu yang tidak baik, betul. yang tidak betul dan tidak tepat khususnya betul. di media sosial yang dijadikan konten kita. Yeah. Jangan sekadar asal ada konten, yang penting adalah fahami dulu dan teliti dulu yeah, sebelum betul. dimuat naik di media sosial. Baik, soalan seterusnya dari sahabat kita Nur Dahlia Biru. Saya suka. <laughs> saya suka apa? Asal ada konten. Asal, Asal boleh. Dia kata, ni tak ada konten lah. Ah, ni. Dia betul, betul. Ah, ah, buat je lah. Asal, boleh. asal ada konten. Asal <laughs> Puan Nur Dahlia Biru. Katanya, Assalamualaikum Ustaz. Apa hukum amal ibadat tanpa ilmu yang sahih dan benar? Seperti ibadat ikut-ikutan dalam membuat konten dan ikuti uh, dan diikuti oleh follower di media sosial. Apakah itu akan menjadi kekeliruan orang ramai dan menjadi fitnah pada agama? Dan soalan yang kedua, orang yang membuat sesuatu perkara yang baik dan kemudiannya ditayangkan di halayak ramai. Ini adakah ianya sia-sia di sisi Allah? Apakah pahala ibadat itu seperti debu yang berterbangan? Terima kasih sahabat kita untuk soalan ini. Saya serahkan kepada Al-Fadhi Ustaz. Silakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Uh, hukum uh... Uh, ...amal ibadah tanpa ilmu yang sahih. Hmm. Maka hukumnya akan ditolak. Maksudnya, akan ditolak sebab apa? Sebab kita tak dapat betul-betul... Hmm. Uh, ...apa maknanya... Uh, ...cara... Uh, ...menyempurnakan ibadah itu dengan cara yang betul. Beribadat tanpa ilmu. Uh, sebab apa? Sebab ibadah itu ada rukunnya. Ada syarat yeah. sah dia. Dan apa yang membatalkan berkaitan dengan ibadah dan sebagainya. Nah, itu kita. Macam nak puasa, kita kena... ...study macam mana nak puasa... ...dan apa rukun-rukun puasa... ...dan apa yang membatalkan puasa, kita kena tahu. Sebab itu adalah satu perkara yang telah diajarkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam disebut syariat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu disiplin ilmu. Baik. Sebab itu uh, saya nak sarankan di sini makna setiap kita ni perlu iaitu apa menuntut ilmu. Jadi kita perlu perlu kepada rujuk guru-guru yang betul dan kita perlu maknanya ada kitab-kitab yang boleh kita jadikan sadaran dan kita pegangkan untuk apa? Untuk jadi pengetahuan kepada kita. Oleh sebab itu, sah untuk dapat ibadah ni kerana apa? Bila kita dapat ilmu yang betul. Baru waktu itu kita rasa kita ni orang beriman, kita dituntut buat ibadah. Apa kita rasa. Kalau tak, kita buat ibadah, kita tak ada rasa, tak ada feel. Sebab apa? Sebab kita kita tak dapat ilmu yang tepat, ilmu yang betul. Orang yang beribadat dengan ilmu, maka dia akan rasa imanan. Yes. Keimanan. Sebab itu, iman tu kena rasa. Oh, ya Allah, solat. Solat, kita rasa kat sini. Kita dapat solat, kan? Ya? Oh, tak solat, kita rasa kat sini. Okey. Yang kedua, melaksanakan kesempurnaan perintah, meninggalkan sepuluh larangan Allah Ta'ala. Dengan ilmu yang betul tu, kita akan dapat laksanakan perintah Allah Ta'ala dan meninggalkan segala larangan Allah Ta'ala. Ah, ini saya sebut ilmu yang betul. Sebab apa? Kalau tak nanti amalan kita tertolak. Jadi akhirnya kita tak tahu. Kalau kita tak ada ilmu, kita tahu benda ini betul ke, benda ini salah ke. Contohnya puasa, kentut dalam air batal tak batal. Ah, tu jadi Kalau dulu kita kecil batal lah. Korek teringat batal. Korek sikit dia batal. Ah, itu perbahasan tersebut. Jadi dengan ilmu itu penting. Dan yang ketiga, ikat segala amalan kita itu kena ikut syariat Nabi kita Mak selaras Salam. Okey, yang keempat niat kerana Allah dan yang kelima lakukan ibadah itu dengan sempurna. Kita kena ingat satu perkara lagi. Kalau kita buat amalan yang baik, kita naikkan perkara-perkara yang baik ini, maka sunnah itu diikut oleh orang, kita akan dapat pahalanya seperti mana orang itu mengerjakan. Dan dari Nabi ya. Eh? Dan maksud dari Nabi juga, kalau kita mengajar satu perkara yang buruk, mm -hmm. orang lain ikut, maka kita kala itu dosa orang itu sama seperti mana yang mereka lakukan, kita pun dapat dosa Allah yang, yang demikian. Sebab itu, belajar cari ilmu, buat amalan yang soleh, mudah-mudahan kita semua dalam rahmat Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Huh, pembincangan kita ni syarat dengan intipati dan juga nasihat serta Amin. banyak benda sebenarnya Betul. yang nak kena perbetulkan khususnya di media sosial. Baik Saudara ya. penonton, berehat seketika. Kembali selepas ini soalan tanya lah ustaz biar tahu Jangan ya. clear. kembali bersama anda untuk sama-sama kita meneliti lagi perbincangan-perbincangan tentang ibadat bukan konten. Tapi masalahnya hari ini, ibadat itu telah dijadikan konten. Bukannya cara hidup beragama, bukannya untuk melaksanakan tuntutan sebagai seorang hamba Allah. Tetapi yang menjadi isunya adalah ibadat itu dijadikan konten dan ibadat itu dijadikan sebagai satu bahan untuk melengkap cantikkan media sosial personal ataupun persendirian. Allahu Akbar ini satu ujian kita di akhir zaman. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bersama dengan Al-Fadhi Ustaz Jazlan bintang ilmuan kita pada hari ini yang mana dah dalam tanyalah ustaz ni pun ustaz dah lama sebenarnya apatah lagi kalau di luar sebagai seorang pendakwah yang memberikan ilmu serta berkongsi ilmu kepada masyarakat hampir puluhan tahun ustaz bersama dengan masyarakat kalau dulu ustaz kita tak ada isu-isu ibadat dijadikan konten di media sosial oh. harmoni subur cantik perjalanan ilmu kita pun elok saja mungkin juga di masjid surau ataupun di di media sosial elok saja cantik tapi akhir-akhir ini sudah pun berbangkit mungkin ketandusan idea untuk melaksanakan konten di media sosial akhirnya diambil kata putus hasil daripada bantuan nafsu dan bisikan syaitan mula mengambil sebagai ibadat ayuh kita jadikan konten di media sosial jadi mungkin cabaran bagi usas, boleh kongsikan pada kita bagaimana cabaran ustaz sendiri pada ketika ini untuk memperbetulkan masyarakat yang sudah terpengaruh dengan ibadat dijadikan konten. Silakan ustaz. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Uh, ini satu soalan yang yang pada saya satu soalan berkaitan dengan kehidupan yeah. ni. Ya. Dalam hidup ni apa yang selalu ada lima perkara yang biasa saya buatlah. Yeah. Ya. Mestilah berdepan dengan dunia sekarang ni dengan uh -huh. konten. Pertama cabaran saya iaitu untuk bercakap benda yang hak. Uh -huh. Itu satu cabaran yang besar bagi saya. Uh -huh. Bila kita cakap berdaya hak saya tak suka pun. Betul. Kan? Kerana bini kita pun tak suka, anak kita pun tak suka. Apatah lagi masyarakat, kan? Kita cakap berdaya hak ni satu satu cabaran bagi saya. Hmm. Tapi kita kena buatlah. Mhm. Kan sebab kita kita nak benda tu betul, kita kena cakap satu. Hmm. Dan yang kedua, saya setiasa kena peka, sekeliling ni. Apa yang berlaku setiap hari kita kena bersebab apa? Sebab perkara inilah kadang-kadang Kalau kita lalai satu hari Perkara itu akan menjatuhkan masyarakat kita Ke lembah yang yang hina Saya uh -huh. kena kena peka uh -huh. Jadi saya sebut juga Dari Azrin pun kita sama-sama kena peka Benar-benar uh -huh. ha, kan? Dan yang ketiga sebenarnya Diri saya saya kena jaga niat lah Dan kena sentiasa memperbaiki niat kalau niat malas niat apa tu memang lama dah menyampah pun ada. Tapi kadang-kadang kena jaga niat, balikkan niat, apa tujuan, apa sebagainya kita boleh insya-Allah bila kita jaga niat ni Allah akan bantu kita. yang keempat ingat eh selalu kena pujuk hati. Sebab tak ada orang suka kat kita. Betul? Betul. Bila kita cakap benda yang betul, benda yang hak ni mana ada orang suka. Ha kan? Dan bila tadi sebut kan, oh ini ini uh, media sosial tempat hiburan. Memang tapi akan buat aku buat satu platform yang Ilmu tu ada hiburan kita semua. atau Itu yang kita perjuangkan. Ha, sebab itu kita selalu pujuk hati. Dan akhirnya yang kelima, kita kena terus mengkaji. Ha, kita duduk kat sini ni bukan suka-suka, bukan bercakap. Kita kena buat pengajian. Lima, enam hari lalu kita dah buat pengajian dah. Uh benda. -huh. Apa yang kita nak buat. Dan percakapan kami ni minta supaya Allah jadikan dia satu keberkatan. Boleh semua orang terima dan benda ini boleh jadi apa? Yang penting boleh jadi amal jariah saya. Uh -huh. Malah tahu kita tak ada satu hari nanti benda nah. yang boleh jadi amalan kita untuk kita harapkan maksudnya jadi lima perkara hmm. tu mudah-mudahan kita dapat kongsilah betul masa depan akan datang <laughs> akan lebih ke depan Allah. dan akan akan terus uh, apa memperjuangkan apa yang kami ada dan waktu tu insyaallah dia benda ni akan bersih diganti hmm, hmm generasi ah. hmm, maksudnya ya. bukan kita hanya buat sekadar konten betul. tetapi ianya adalah untuk diri kita sendiri ya. dan macam Ustaz sebutkan tadi kalau saya juga sendiri kalau pergi program ke apa ke hmm. ataupun ditanyalah ustaz sendiri kita tak takut dengan penonton-penonton tetapi betul. kita takut dengan apa yang akan kita jumpa di rumah nanti iaitu ya, keluarga kita ya, betul. sebab ya, betul. mereka tahu siapa kita ya, apa betul. yang kita sebut takut tak sama dengan apa yang ada di kaca TV betul, dan apa-apa tersebut di media sosial tuan-tuan dan puan-puan baik Perbincangan kita tentang ibadat dijadikan konten dan pada hari ini juga mungkin ada di antara kita yang sedar ataupun tidak masalah yang berlaku semakin lama semakin besar dan terbeban. Kita nak minta juga komen dari Revolusi Saz hmm. berkenaan dengan ibadat sedekah ini. Okay. Sedekah satu ibadat yang masyhur dan subur dalam masyarakat Islam kita bersedekah. Tapi bagaimana pula dengan isu sedekah yang dijadikan konten? Ha. Sedekah ditunjuk-tunjuk ataupun sedekah salah platform sedekah tersebut sehingga menjadikan pada hari ini isu yang berbangkit berkenaan dengan ada isu-isu pembohongan dalam sedekah, isu-isu sedekah yang dijadikan konten sehingga menyebabkan tular di media sosial mm -hmm. maka berlaku penipuan dan sebagainya komen dari Ustaz berkenaan dengan sedekah dijadikan konten akhirnya menyebabkan kepada penipuan yang tidak berkesudahan bagaimana Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim dan bab sedekah ni kita tahu bila kita rujuk surah al-Baqarah 271 yang Allah sebut dan maksud kalau kita nak bagi sedekah cara sembunyi-sembunyi uh, maka itu baik bagi kamu. Tapi kalau kamu nak cara terang-terang pun maknanya bagus bagi kamu. Maknanya dua-dua hmm. dapat pahala. Tapi antara dua perkara ini dia berbalik pada kita niat kita yang asal. Yeah. Kalau kita uh, anjurkan satu uh, program sedekah bagus tak? Bagus. Bagus. Program infak. Hmm. Bagus tak? Bagus. Itu benda memang dituntut. Hmm. Kerana apa? Untuk dapatkan manfaat. Buka ruang pada orang. Buka ruang baik. pada orang. Itu memang bagus. Memang saya setuju kita sokong. Tapi barang diingat, bagaimana kita nak menguruskan sedekah tersebut. Hmm. Adakah sedekah tu kita ambil untuk kita? Allah. Kan? Ataupun memang kita akan salurkan kepada orang-orang hmm. yang maknanya yang memerlukan. Itu tanggungjawab kita tahu. Bila kita ambil amanah tersebut, kita nak sampaikan tu amanah orang kepada kita, <tuh> kita untuk dilihat oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau kita ambil tu untuk kita, ha, memang kita yang susahlah sebenarnya. Huh. Kita yang susah. Susah tu ingat bukan hanya susah kat dunia takut nanti susah sampai ke akhirat. Jaga baik-baik. Sebab itu ingat <coughs> nak buat amalan satu niat kerana Allah. Yang kedua jalan kena betul. Yang ketiga, yang nak membantu dia pun kena faham, kena kaji siapakah dia ni yang boleh betul tak jadikan apa yang aku bagi ni jadi infak yang bermanfaat, infak yang berterusan, kita pun kena bagi. Jangan kita main percaya-percaya je. Kan? Hmm. Aa, dan yang keempat, kita kena tahu bila kita dah sedekah, kita dah tak payah tengok lagi kerana itu antara kerja kita dengan Allah Ta'ala. Dan yang kelima iaitu, ia, ia, iaitu apa, kita mengharap pahala dan berdua dengan sedekah kita tu. Allah jadikan kita ia satu keampunan daripada Allah SWT. Allah Tapi jaga-jaga lah. Hmm. Sekarang ni memang saya nak sebut skam pun macam tak patut Tapi itulah sebenarnya yang ada Skamer-skamer ya, ni banyak sangat mm -hmm. Eh, Tolong bapa Syiki makan Syiki minum tak ada Rupanya belakang ada uh, Satu kereta sport uh, Kita walau alam kita tak tahu uh, Mungkin itu dia punya Dia punya cara mm -hmm. kehidupan dia Tapi itu dia memilih Satu cara yang salah Kerana akibatnya Bukan hanya di dunia Nanti sampai ke negeri akhirat, itu yang paling Malu. susah kita betul. Oh. takut. Betul. Takut-takut satu hari nanti Allah uji kita pula dengan suara seperti itu. kan. Ya, betul. Jadi kita memilihlah untuk menjadi daun keladi ataupun daun nangka. Oh. Kalau daun keladi, air turun pada dia sebagai perantaraan terus pergi kepada situasi seterusnya. Betul. Oh, betul. Tetapi kalau daun nangka turun pada dia, simpan sikit. Yeah. Maka yang lain baru pergi kepada oh, orang yeah, lain. Betul. Jadi itu perumpamaan pada apa yang Ustaz sebut tadi. Betul. Adakah kita jadi pendorong kepada orang lain untuk melakukan kebaikan <coughs> dan kita salurkan kepada orang lain betul. ataupun datang pada kita ambil sedikit bahagian kita baru sikit pergi tak kepada apa orang. banyak pun ah, sikit kena bagi tapi kalau <laughs> <laughs> <Tisu, laughs> ya? eh? dia ambil banyak tu tisu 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 tak dia bukan angka... dia tisu Sedikit... dalam nangke kalau lebih-lebih maka tisu namanya saki baki baru pergi kepada orang lain Allah. baik tuan-tuan dan puan-puan kita pergi pada soalan seterusnya untuk sahabat kita untuk kita ambil peduli pula tentang perkara ini dari sahabat kita Kak Mar WKN assalamualaikum ustaz uh -huh. saya ingin bertanya iaitu apa Oh, ya itu apa macam ayat Ustaz? Ya itu hmm, apa? Iaitu apa? <laughs> Sejauh mana pentingnya untuk kita memahami hakikat ibadat dalam ibadat bukan konten agar generasi pada hari ini terselamat daripada melakukan konten-konten yang merosakkan akhlak dalam beribadat. Agama bukan untuk dijadikan konten media sosial tetapi itulah hakikat yang terjadi. Malah, makin ramai melakukan konten dalam beribadat. Adakah itu sifat riak? Mohon bukan sain ilmu dari Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga Kak Mardam. AWKN untuk soalan ini. Dan Ustaz, kita jadikan soalan ini sebagai pelan tindakan dan kesimpulan perbincangan kita. Silakan Ustaz. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Kita diajar oh, dalam Islam bila melakukan satu amalan niat kerana Allah Ta'ala. Satu, kita kena asas. Yang kedua, belajar ikhlas. Eh last year, itu apa? Apa yang kita buat ni bukan untuk mengharap apa-apa yang ada, cuba mengharap balasan daripada ta Allah Taala. Dan yang ketiga, apa yang kita buat mestilah berpandukan daripada syariat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah. yang keempat, ingat kalau kita <coughs> buat hal demikian, satu perkara ibadah hendaklah kita cari kesempurnaan. Dan yang kelima, kalau kita tersilap dalam satu hal, maka cepat-cepatlah kita minta ampun kepada Allah Taala di atas segala dosa yang telah kita lakukan. Begitulah yang berlaku dalam dekat apa uh, ibadah jadikan konten kadang-kadang benda tu jadi baik, kadang-kadang jadi tak baik. Kalau kita lihat dia baik kita bersyukur kepada Allah kita tambah kebaikan dan kalau benda itu jadi merosakkan maka kita cukuplah di situ kita minta ampun kita tutup di situ dan kita buat perkara itu gantikan buruk jadi uh, jadi uh, perkara yang lebih baik itu kita beri, itu sikap kita sebab Nabi SAW datang kepada kita bawa tiga perkara tau penting pertama Nabi datang kepada kita bawa tauhid iaitu mentauhidkan Allah Ta'ala sebab itu ramai-ramai kita kenapa memertabatkan dua kalimah syahadah Bagus dekat uh, apa uh, media sosial ni kita buatkan bagaimana kita memertabatkan dua kalimah syahadah sebab itu untuk mentahui Allah Taala uh -huh. dan yang kedua ingat maknanya nabi SAW bawa syariat iaitu sistem peribadatan peribadatan dalam Islam maka kita kena ambil hal demikian kalau kita boleh amalkan bagaimana kita nak sampaikan kalau kita boleh mengajar kita mengajarlah tapi kalau kita boleh buat konten kita buat buat kontenlah tapi ingat mestilah iaitu berpandukan dengan uh, apa ilmu yang betul dan yang ketiga kita ingat Nabi sesama bawa kepada kita akhlak karimah iaitu apa akhlak yang baik ingat dalam kita menjalani kehidupan beragama ni adab kita kena dulukan kalau tidak ada adab nanti akhirnya apa benda yang baik itu jadi buruk betul tak kan? katakan saya nak ajak Azrin makan Azrin inilah nasi berani Azrin Makan, ini barang digam Johor Kalau rasa termahak awak oh makan Nak tak nak makan? Nak. Tak telan kita nak makan <laughs> Tapi kalau hanya ikan goreng dengan ikan masin Telur goreng, azrin indah rezeki yang ada Mari kita makan sama-sama Kita boleh makan Sebab bahasa yang digunakan itu baik Bahasa yang digunakan itu penuh beradab Begitulah kalau kita nak buat satu perkara Kalau perkara itu sungguh pun baik Maka sulamkan dengan adab InsyaAllah benda itu akan jadi sempurna Tapi kalau benda itu baik Kita hilang adab benda itu akan jadi hinaan, cercaan dan akhirnya dia tidak akan menjadi satu manfaat hmm. yang baik kepada Allah diri kita dan kepada perkara yang kita kongsikan untuk tadi tatapan umum. Sedikit orang ringkas, silakan. Ya, orang ringkas. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين ومن المسلمين واسمنا الله يا ابن هو اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك نار اللهم انا نستحفظك ديننا وانفسنا واموالنا وأهلنا واولادنا وكل شيء أعطته اللهم انا نعوذ بك من الحمد والحزن ونعوذ بك من ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبه الدين وقهر الرجال اللهم اجعل جبنا هذا جمعا مهما تفرقا من بعد تفرقا اسمع اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفو علينا ربنا هب لنا ازواجنا وذريتنا قرة اعين جعلنا للمتقين اماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك انك انت الوهاب ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Selesai perbincangan kita, amin. ibadat bukan konten. Pegang tiga perkataan itu baik-baik, semoga kita ubah diri kita jadi lebih baik daripada yang amin. sebelumnya, khususnya terkait dengan ibadat. Terima kasih diucapkan kepada Fadi Ustaz, Muhammad Jazlan. Terima kasih diucapkan kepada semua penonton. Amin. Terima kasih Ustaz. Amin. Ada rezeki kita akan jumpa lagi. Amin. Di lain masa, kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul aus. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri inal insana lafi khusri ila lazina وعليه الصالحات وتواصل بالحق وتواصل بصحبه سكيان برجمه لغي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته